Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Haji Mak Syah, tuan-tuan dan puan? Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Ya siap. Apa ni? Kita Quran malam ni ya. Tadabbur Al-Quran. Tuan-tuan sila ambil Quran masing-masing ya. Afdalnya pakai Quran bercetak lah. Ya, jangan pakai handphone lah. Ya, walaupun tak salah pakai handphone. Tapi pegang handphone tak dapat pahala tuan-tuan. Tapi kalau pegang Quran, pegang je pun boleh pahala dah. Ya. Sebab itu ada apa? Ada kitab yang dikarang oleh Al-Imam An-Nawawi ya, tentang apa ni, pegang Quran ni ya. Ada kitab yang cerita perbincangan panjang ya, tentang pegang Quran. Pegang Quran pun boleh dapat pahala dah. Ya, kita buka Quran, tengok, baca ayat, dapat pahala lagi. Ya, kita tengok makna dia ya. Kita fahami tafsiran dia dan kita plan, rancang macam mana nak amal pula ya, apa yang kita baca, apa yang kita tadabbur, boleh pahala lagi. Jadi seperti mana kita sedia maklum, seperti mana yang telah dikhabarkan kepada kita oleh Haji Mak Syah dan juga Haji Nazri ya, kita sambung surah Al-Muzammil ya. Surah Al-Muzammil, surah yang ke-73 tuan-tuan ya, di dalam Al-Quran. Jadi mari sama-sama kita tengok surah Al-Muzammil. Kita dah baca dia punya ayat 1 sampai 9 ya. Tapi secara umum kalau kita boleh pergi sekali lalu ya. Surah ni antara surah yang turun masa Nabi masih di Al-Madinah Al-Munawwarah. Ya, Nabi masih di Al-Madinah Al-Munawwarah. Di Mekah Al-Mukarramah, sorry. Ya, ni cerita Mekah ni. Ketika Nabi masih lagi berada di Mekah, Nabi dilantik menjadi Rasul umur 40, ya, seperti mana biasa kita sedia maklum. Cuma lepas pada 40 tu ramai yang tak ambil maklum sangat. Ya, jadi Nabi dapat wahyu umur 40. Bila Nabi dapat wahyu tu di Gua Hira, maknanya di Mekah. Ya, dan menjadi tanggungjawab Nabi untuk menyampaikan wahyu tu di Mekah lah dulu. Ya, takkanlah Nabi dapat wahyu terus hijrah kan. Jadi mesti Nabi dapat wahyu dan Nabi sampaikan kepada keluarga, kepada kaum kerabat, saudara mara, ya, kepada kaum Quraisy, dan mereka itu semua berada di Mekah. Berapa lama Nabi dakwah di Mekah? Ya, Nabi dakwah selama 13 tahun. Ya, 13 tahun Nabi dakwah. Jadi bila Nabi dakwah selama 13 tahun, ya, maka Nabi punya fokus pada dakwah ialah tentang akidah. Ya, persoalan yang berkait dengan persoalan kepercayaan, keyakinan, ya. Dan first yang foremost sudah tentu persoalan tauhid lah. Ya, tauhid ni maknanya pengesaan Allah. Kerana orang Mekah ni mereka musyrikin, mereka mensyirikkan Allah. Kalau kita tanya mereka siapa yang cipta mereka, mereka kata Tuan Allah lah ya. Kalau orang Cina kata Tuan Allah, maknanya Allah. Kalau kita tanya mereka siapa yang turunkan hujan, mereka kata Allah. Ya, siapa yang cipta langit, bumi, bulan, bintang? Allah. Tetapi ketika mereka menyembah Allah, mereka mensyirikkannya. Ya, mereka sembah patung, mereka sembah apa? Ya, mereka sembah berhala. Jadi oleh kerana itu mereka cakap tapi tak serupa bikin, kita kata. Jadi oleh kerana itu Nabi punya mesej utama adalah membersihkan ya kepercayaan mereka daripada berbilang Tuhan kepada Tuhan yang Maha Esa. Itu tauhid dipanggil ya. Tetapi akidah bukan tauhid saja ya. Akidah juga ialah tentang apa ya? Tentang rasul. Ya, maknanya Nabi kena cerita Nabi diutus sebagai seorang rasul. Nabi kena cerita bahawasanya Allah turunkan Nabi ini wahyu namanya Al-Quran. Ya, selain pada percaya pada Allah yang Maha Esa, Maha Pencipta, Maha Mentadbir, ya, Maha Mengurus, ya, Maha Memberi rezeki, ya, Allah hantar Rasul sebagai wakilnya. Bersama-sama dengan Rasul, ya, ada kitab. Dan kitab tu diturunkan, disampaikan oleh Jibril alaihissalam. Ya, jadi percaya pada Tuhan, Allah, percaya kepada Nabi sebagai utusan, percaya kepada kitab, percaya kepada malaikat yang menjadi perantara antara Allah dan Rasul, ya, juga percaya kepada hari kiamat. Sebab ramai orang menyangka bahawasanya hidup di dunia je lah. Bila kita selesai hidup di dunia, sampai waktu ajal kita meninggal, dan that's it. Ya, habis dah, tak ada cerita lagi. Tak. Ya, sudah tentu ada kehidupan selepas mati. Ada alam barzah, alam kubur, ya, ada mahsyar, ada kira bicara, dan barulah kita
dimasukkan sama ada apa ni dalam neraka ataupun syurga. Dah tentu tak nak neraka lah. Semua orang nak masuk syurga. Tetapi amalan yang kita buat cukup tak? Akidah yang kita pegang benar tak? Sahih tak? Ya, yang itulah tujuan kita mengadakan kelas-kelas macam ni, ya, untuk kita memahami bahawasanya dalam kehidupan ini, ya, mesti ada panduan, dan panduan tu datang dari Quran. Salah satu surah yang kita baca surah Al-Muzammil malam ni. Ya. Jadi kita dah cerita Nabi ketika dapat wahyu, ya, 13 tahun dakwah di Mekah. Tapi peringkat awal, ya, Nabi ditolak dakwah Nabi. Ya, bukan awal saja, sampai kesudah Nabi ditolak. Tetapi jumlah mereka yang beriman semakin hari semakin ramai, yang menyebabkan pemimpin Quraisy merasa bimbang, ya. Kerana mereka takut, ya, dakwah Nabi itu makin berjaya, bukan sekadar di Mekah, malah di luar Mekah. Kerana mereka sudah tahu orang Madinah menyokong perjuangan Nabi, menyokong dakwah Nabi. Ya, jadi Nabi dalam keadaan yang sangat sedih, ya. Nabi dalam konteks ini Nabi berselimut, ya. Disebut sebagai Al-Muzammil, orang yang berselimut, ya. Dan apabila Jibril datang, ya, Jibril perintah Nabi supaya bangun, ya, jangan berselimut lagi, ya. Dan bangun yang disebut di sini, kalau surah Al-Mudaththir bangun untuk berdakwah. Tapi kalau surah Al-Muzammil bangun untuk mengerjakan solat malam. Ya, dan kita tahu solat malam ni kita kerjakan selepas mula daripada Isyak. Ya, sebab malam dalam Islam bermula daripada Isyak. Ramai yang ingat malam tu daripada maghrib, tak. Maghrib belum malam. Kerana itu solat maghrib masih dianggap solat pada hujung siang. Ya, solat maghrib dipanggil sebagai witrun nahar. Tuan-tuan kena catat, witrun nahar. Solat maghrib itu adalah solat witir bagi siang. Ya, sebab itu solat maghrib itu 3 rakaat. Kerana witir memang jumlahnya jumlahnya ganjil. Ya, sebab apa maghrib bukan 4 macam Isyak? Sebab apa maghrib bukan 2 macam subuh? Ya, kerana maghrib adalah witrun nahar. Solat witir penghujung penutup bagi siang. Ya, selagi mega merah di kaki langit masih ada, maka maghrib masih ada. Ya, maknanya belum Isyak, belum malam lagi. Tenggelam saja matahari, masuk maghrib, betul, hari baru, tapi belum malam lagi. Ya, hilang mega merah, masuk Isyak, barulah bermula malam. Jadi bila disebut malam, bermula daripada Isyak, dan berakhir malam itu ialah ketika terbit fajar, subuh pagi besok. Ya. Cuma solat malam terbahagi 2. Ada solat malam yang fardu, yang kita panggil solat Isyak. Ada solat malam yang sunat. Ya, sama ada ba'diyah Isyak, sama ada tahajud, ya, sama ada witir dan seumpamanya. Cuma kalau kita boleh pecah lagi, ya, selain daripada solat fardu dan solat sunat, ada solat yang dilakukan solat malam ni sebelum tidur dan ada yang selepas tidur. Ya, sebelum tidur, ya, kita panggil solat malam juga, ya. Contoh macam tarawih, kan. Solat tarawih bulan Ramadan kita buat sebelum tidur. Maknanya lepas Isyak, ba'diyah Isyak kita terus mula tarawih. Adakah tarawih itu dipanggil qiyamul lail? Ya. Tarawih itu adalah qiyamul lail, menghidupkan malam. Tetapi qiyamul lail yang dilakukan sebelum tidur. Ya, ada satu lagi qiyamul lail yang dilakukan ba'dan naum. Ba'dan naum maknanya selepas kita bangun daripada tidur. Bila kita bangun, ya, selepas kita bangun daripada tidur, maka itu dipanggil sebagai nasyiah. Ya, jadi nasyiah, ya. Jadi kalau kita tengok pada ayat yang keberapa tu, ya, kita tengok pada ayat yang seterusnya, ya, ayat yang ke mana tu? Ayat yang ke-6. Inna nasyi'atal lail. Inna nasyi'atal lail. Inna sesungguhnya. Nasyi'atal lail. Sesungguhnya bangun malam itu, ya, ia adalah ia asyaddu wata'an. Ya, jadi bangun malam itu lebih membantu kita khusyuk wa aqwamu qila. Ya, dan lebih kita panggil lebih fokus. Ya, jadi makna solat malam tu, ya, dia lebih dekat dengan hati kita. Ya, kalau kita nak membentuk diri memang tak boleh nafi lah. Ya, ya, solat malam walaupun, ya, kita panggil kita tak berapa rajin bangun, tapi kena usaha jugalah. Usaha bangun. Ya, kerana apa? Kerana bila kita usaha untuk bangun, insya-Allah Allah akan bantu kita lah. Sikit-sikit pun tak apa. Ya, maknanya hujung-hujung pun tak apa. Yang penting bangun. Dapat 2 rakaat pun jadilah, tuan-tuan. Ya, kalau dapat lebih, of course lagi baguslah. Ya, sebab tu kita dianjurkan, ya, untuk tanam niat lah, ya, supaya pasang niat, ya, untuk bangun malam tu. Jadi bangun malam, ya, solat selepas bangun malam dipanggil nasyi'atul lail pada ayat yang ke-6. Tuan-tuan yang baru masuk, tengok ayat yang ke-6, buka surah Muzammil.
Ada perkataan nasyiatul lail. Nasyiatul lail adalah bangun malam. Maknanya solat yang dilakukan pada waktu malam selepas bangun tidur. Ya, solat malam terbagi dua, kita dah sebut tadi. Ya, solat malam terbagi dua. Yang pertama ialah solat solat yang dilakukan sebelum tidur. Ya, yakni solat fardu isyak, solat ba'diyah isyak, kalau bulan Ramadan solat tarawih, ya. Dan juga witir sebelum kita tidur malam. Itu semua dipanggil solat malam, qiyamul lail. Ya, tetapi yang dibuat sebelum kita tidur. Ya, tapi kalau kita tidur kemudian kita bangun malam, ya, solat yang kita buat pada waktu selepas kita bangun malam sebelum subuh, itu kita panggil nasyiatul lail ataupun nasyiatul lail, ya. Jadi tuan-tuan boleh bulatkan ayat yang ke-6 pada perkataan nasyiatul lail, ya. Bangun malam, maknanya solat menghidupkan malam, ya. Bukan solat sajalah. Ya, apa saja yang kita buat pada waktu malam tu kita panggil qiyamul lail, ya. Membaca surah Al-Kahfi qiyamul lail, ya, berzikir, berselawat, berdoa, ya, solat dan seumpamanya. Semua itu, ya, membaca Al-Quran, itu adalah dipanggil sebagai qiyamul lail. Cuma qiyamul lail terbahagi dua, ada qiyamul lail sebelum bangun, sebelum tidur, ada qiyamul lail selepas daripada bangun tidur. Ya, kalau kita fokus pada ayat 6, dia merujuk kepada bangun malam, ya, selepas daripada tidur. Dan itu disebut sebagai asyaddu, ya, asyaddu wata'an wa aqwamu qila. Jadi kalau kita nak dapat khusyuk, kalau kita nak dapat apa kita panggil, ya, kalau kita nak dapat kelebihan, ya, dan membaca Al-Quran, merasa khusyuk, ya, mudah untuk kita fokus melihat makna dan sebagainya, itu semua kita lakukan, ya, pada waktu malam. Ya, memang dia punya kelebihan tu tak boleh dinafikan lah. Walaupun kita boleh baca sebelum tidur, kita boleh baca lepas subuh, kita boleh baca pada siang hari, kita boleh baca waktu petang sebelum maghrib, boleh, tak ada masalah. Tetapi ada kelebihan malam tu, ya, sebab asyaddu wata'an, ya, dia lebih tepat waktunya untuk dapat khusyuk, itu waktunya tuan-tuan. Ya, wa aqwamu qila, ya, dan dia lebih apa kita panggil lebih terkesan pada jiwa kita, lebih efektif tuan-tuan. Ya, kalau kita nak baca Quran, nak rasa kelebihan dia dan nak rasa khusyuk tuan-tuan, memang waktu malam, sebab disebut pada ayat yang ke-6. Ya, ayat yang ke-6 tu. Okey, ya, kita tengok balik, ya, ayat yang kedua sebagai sedikit ulang kaji je sambil tunggu kawan-kawan kita masuk. Ya, tak ramai lagi ni, baru 33 orang, ya. Jadi bangun malam itu peringkat awal adalah wajib, bukan kepada Nabi saja, kepada semua para sahabat. Ya, selama setahun, Ibnu Katsir kata setahun para sahabat ibadah malam dan ianya menjadi benda yang wajib. Ya, wajib tuan-tuan, peringkat awal, beratlah, ya. Sebab itu memang disebut berat. Ya. Jadi bangun malam bukan bangun keseluruhan malam, tetapi sebahagian saja. Nisfahu, ayat 3. Sebahagian, mana separuh saja. Mana kalau malam kita 9 jam, di Malaysia 9 jam lebih. Ya, 9 jam, ya, mana 9 jam setengah, ya, lebih kurang, maka 4 jam setengah, 4 jam 45 minit. Ya, lebih kurang 4 jam 45 minit kita kena solat malam lah. Separuh malam. Itu kalau kita ambil separuh malam. Ya, tetapi, ya, Allah kata awinqus minhu qalila, ataupun kurang sedikit daripada separuh malam. Tak perlu, ya, kalau di Malaysia tak perlu 4 jam setengah, kurang lagi. Ya, boleh kurang lagi. Au zid alaihi, ataupun nak tambah sikit lagi pun boleh. Waratilil Qur'ana tartila, dikaitkan, ya, pada waktu malam kita bangun solat tu dikaitkan, ya, ditutup ayat 4 itu dengan membaca Quran secara tartil. Ya, secara tartil tu makna baca perlahan-lahan. Bukan suara kita diperlahankan. Ya, maksudnya perlahan-lahan tu dia punya pace dia. Ya, kita jangan laju-laju tuan-tuan, sebab kita bukan nak cepat khatam. Ya, cerita khatam Quran kita dah selalu buat. Ya, kita kena upgrade tuan-tuan. Ya, bukan sekadar khatam baca, tapi khatam makna, kena tengok makna dia. Ya, satu-satu perkataan. Sebab tu tuan-tuan beli Quran perkata kan, terjemahan Quran perkata. Ya, terjemahan Quran perkata tu dia ajar kita setiap perkataan. Walaupun, ya, terjemahan tu biasanya terjemahan literal lah. Ya, terjemahan literal, ya, terjemahan direct, ya, maknanya makna yang diberi itu makna yang tersurat saja. Ya, makna tersurat, ya, bukan makna tersirat. Ya, sebab kalau makna tersirat, ya, makna yang kita kata second layer, makna dalam dia tuan-tuan, ya. Jadi kalau kita baca terjemahan biasanya itu adalah makna tersurat. Itu first layer meaning, ya, direct meaning, literal meaning, ya. Ustaz bagi berapa tu?
Ya, tuan-tuan boleh catat. Bila tuan-tuan baca terjemahan, kebiasaan terjemahan tu dia direct meaning. Dia literal meaning, tuan-tuan. Ya, direct atau literal, dia first layer meaning. Ya, first layer. Jadi mana bila kita baca tu dia memang literal meaning. Ya, kita dapat makna literal dia, kita dapat makna direct dia, ya, makna tersurat. Tapi kalau tuan-tuan tengok tafsiran dia, tuan-tuan tengok daripada perspektif linguistik dia, ya, perspektif ilmu balaghah dan sebagainya, tuan-tuan dapat second layer meaning. Ya, second layer meaning tu nak kena ada background Arabic sikit, tuan-tuan. Kena ada sikit sebanyak Arabic, ya, punya background, ya, Quranic Arabic. Bukan Arabic yang bercakap, ya, dengan orang Arab kat Mekah, kat Madinah tu, bukan yang tu, tuan-tuan. Ya, tapi dia punya apa kita panggil, ya, grammatical punya aspek. Ya, dia punya rhetorical. Retorik tu atas pada grammar lagi. Ya, bukan sekadar tahu makna, meaning, vocabulary saja, tetapi tahu dia punya in context, vocabulary in context, ataupun kita panggil language in context. Ya, jadi tuan-tuan kena tahu ayat tu dalam budaya Arab tu, ya, apa sebenarnya Allah nak maksudkan. Ya, dari segi second layer. Sebab kalau tuan-tuan tengok literal meaning, tuan-tuan dapat first layer je lah. Second layer tuan-tuan tak dapat. Ya, kalau sampai ayat ni Ustaz akan tunjuk, tuan-tuan. Ya, jadi maknanya kejap lagi kita akan tengok. Ya, ada contoh-contoh tu ada, insya-Allah. Ya, jadi ayat yang ayat yang keempat ni menunjukkan bangun malam tu mesti digabungkan, dia mesti together dengan apa, tuan-tuan? Ya, dengan warattilil Qur'ana tartila. Kena baca Quran secara tartil, secara perlahan-lahan, pace dia, ya. Tengok makna, pergi word by word, tuan-tuan. Itu kalau Ustaz boleh terangkan kepada tuan-tuan, tuan-tuan kena baca word by word. Ya, tuan-tuan kena baca phrase by phrase. Ya, kemudian baru sentence by sentence. Ya, dengar Ustaz sebut, ya. Kita mula dengan baca word by word dulu. Ya, word by word meaning tu banyak. Kemudian, ya, kadang-kadang dia ada phrase. Ya, dia bukannya apa kita panggil, ya, dia bukannya perkataan saja, bukan word saja. Tuan-tuan kena tengok word tu in phrase. Ya, sebab dia panggil frasa. Ya, dia ada idiomatic expression dalam Arabic language. Ya, idiomatic expression tu makna yang tuan-tuan tak boleh bagi literal meaning. Ya, kadang-kadang dia dalam bentuk apa kita panggil, ya, phrasal verb contoh. Ya, phrasal verb tu maknanya gabungan antara verb dengan apa? Dengan preposition. Macam Ustaz selalu sebut, ya, tuan-tuan tak boleh terjemahkan look after tu word by word, tak boleh, tuan-tuan. Ya, look after, apa makna look after first layer meaning, tuan-tuan? Tengok selepas. Betul, ya. Maknanya apa ni, ya, look after kan. Look after mana tengok selepas. Ya, ataupun kalau ada sesuatu kita kata you look first, ya, I will look after. Dan tentu bukan tu maknanya, ya. Kalau kita bagi itu sebagai direct meaning, orang tak faham, tuan-tuan. Dan salah. Tak faham satu benda, salah. Ya, ajaran sesat kita bawa. Tetapi kalau kita tengok look after tu sebagai phrasal verb, baru kita tahu look after maknanya menjaga, ya, menjaga, ya. Maknanya bukan melihat saja, tetapi kita panggil, ya, kita observe dengan teliti, ya. Kita jaga dia. Mak dia mungkin kita panggil, ya, mak dia pergi ke mana-mana, ya, minta kita tolong jaga anak dia. Kita look after, ya, budak-budak tu, ya. Kita jaga makan dia, kita make sure dia selamat, ya, kita make sure dia tak main benda-benda yang memberi mudarat, ya. Jadi macam apa, ya, kena jagalah. Ya, itu makna look after, ya. Itu dalam English ada banyak, tuan-tuan. Ada banyak phrasal verbs. Ada dictionary of phrasal verb. Ya. Dalam bahasa Arab tuan-tuan tak payah tanya, ada beribu, tuan-tuan. Ya, cuba tuan-tuan bayang. Sebab itu Quran ni, tuan-tuan, kalau kita nak belajar tak habis. Ya, sebab itu Quran ni Arabik kan, ya. Kita dah berapa kali kelas dah. Ya, dah 30 40 kali kelas dah, ya. Tapi tuan-tuan tengok, ya. Semakin hari semakin banyak vocabulary yang kita belajar. Ya, semakin banyak phrasal verb, semakin banyak idiomatic expression, ya, semakin banyak maksud-maksud yang kita kena faham. Ya, persoalan fiqh, persoalan sirah, persoalan geografi, ya, persoalan yang berkait dengan psikologi dan macam-macam benda, tuan-tuan. Ya, itu belum isu macam last week dan 2 minggu sebelum tu kita belajar perbezaan antara imra'atun, ya, dengan zaujatun ataupun zaujun. Ya, dalam Quran, ya, ada imra'ah. Imra'ah makna isteri. Tapi isteri yang bermasalah,
Ya, maknanya kalau isteri itu tak beriman, contoh isteri Nabi Lut kita panggil imra'ah. Ya, kalau dia tidak apa kita panggil ya, kalau dia menentang dakwah nabinya, ya, dakwah suami dia, imra'ah kita panggil. Kalau dia beriman tapi suami tak beriman, macam apa ni? Asyah dengan Firaun, kita panggil imra'ah Firaun. Sedangkan Asyah tu beriman tapi suaminya tak beriman, tetap juga dipanggil imra'ah. Kalau dia isteri Nabi yang beriman, contoh isteri Nabi Zakaria, ya, tetapi dia ada masalah rahim, ya, dia susah nak mengandung, ya, dan belum melahirkan anak, juga dipanggil imra'ah, ya. Tetapi sebaik saja dia mengandung, dia melahirkan anak, ya, tukar dah, bukan imra'ah lagi, kita panggil zauj ataupun zaujun, ya, ataupun zaujatun kita panggil. Isteri juga, ya, maknanya Quran menggunakan istilah yang berbeza, ya, untuk isteri. Kerana ada isteri yang bermasalah, tidak beriman, menentang suami dia, ya, ataupun suami dia sendiri tak beriman, ataupun dia ada masalah, ya, kesihatan, ya, rahim dia bermasalah, tak boleh nak mengandung, ya, tak boleh nak konsif, ya, ataupun susah nak bersalin dan sebagainya, gugur dan sebagainya, kita panggil imra'ah, ya. Tapi kalau dia sihat elok, ya, boleh memberikan zuriat pada suami dia, ya, dan dia beriman, suami dia pun beriman juga, kita panggil zaujun, seperti mana isteri Nabi Adam, ya, ataupun zaujatun dalam konteks moden. Nampak tuan-tuan, ya. Jadi perkataan yang sama, ya, perkataan yang berbeza tapi merujuk kepada makna yang asalnya sama, literal meaning sama, first layer meaning sama, second layernya berbeza. Ya, itu Quran tuan-tuan. Jadi sebab tu kita kena faham, ya. Jadi macam kita sebut tadi, ayat yang ke berapa tadi, ya? Ayat yang ke apa? Ayat yang ke mana tadi, ya? Inna nasyi'ata tadi, ayat yang ke-6. Ada perkataan nasyi'ah, ya, makna bangun malam. Jadi bangun malam. Bila kita sebut bangun malam, ya, bukan sekadar bangun solat saja. Termasuk juga ibadah lain yang dibuat, ya. Ataupun kita sebut qiyamul lail. Ya, maknanya baca Quran pun nasyiatul lail. Ya, zikir, doa, selawat, solat, apa saja yang kita buat untuk menghidupkan malam. Ya, semua tu dipanggil qiyamul lail. Qiyam tak semestinya berdiri. Ya. Literal meaning qiyam tu maknanya berdiri solat. Betul. Ya. Tetapi kalau kita zikir duduk, adakah dia bukan qiyamul lail? Tak, dia qiyamul lail juga. Kalau kita baca Quran, ya, kita tak baca Quran berdiri, melainkan kita berada dalam solat. Ya, kita sedang baca Quran, baca Fatihah, lepas tu baca surah. Tu berdiri. Kita iktidal, kita doa nazilah, qunut nazilah sebagai contoh. Itu berdiri. Tapi kalau kita baca Quran duduk, adakah dia tidak dipanggil qiyamul lail? Tak, dia qiyamul lail juga. Ya, jadi maknanya kita tak boleh faham secara literal saja tuan-tuan. Kita kena tengok tafsiran supaya kita tahu dia punya second layer meaning, not only the first layer meaning. Ustaz harap tuan-tuan faham, ya. Okey, kemudian apa lagi? Ya, selain daripada solat separuh malam, ya, ataupun lebih sikit atau kurang sikit, ya. Baca Quran secara perlahan-lahan. Tengok makna dia word by word, phrase by phrase, sentence by sentence. Ya, kena macam tu tuan-tuan. Pergi satu-satu tak apa. Jangan kelang kabut nak habis cepat. Ya, kita jangan kita panggil kelang kabut nak cepat khatam. Ya, memang kita ada target untuk khatam Quran. Ya, tetapi macam tadilah, ya, khatam Quran, alhamdulillah kita sudah tercatat sebagai orang yang mengkhatam Quran. Tapi kita belum tercatat sebagai orang yang mengkhatam dia punya makna dia. Khatam bacaan, alhamdulillah sudah. Tilawah, qiraah, okey. Ya, tapi memahami tadabbur makna tu belum lagi tuan-tuan. Ya, mungkin kita sudah tadabbur beberapa surah, tapi belum banyak surah lagi. Separuh Quran pun mungkin belum. Yang itulah target kita dalam hidup tuan-tuan. Sebelum kita menghembuskan nafas yang terakhir, kita kena ada target nak khatamkan tadabbur, tengok makna Quran. Tuan-tuan beli Quran terjemahan, walaupun terjemahan Quran word by word tu masih considered sebagai literal translation, tak apa tuan-tuan. Paling kurang tak apa, ambil literal dulu. Ya, bila kita tadabbur, ustaz bagi faham tuan-tuan yang second layer meaning berdasar pada tafsiran para ulama, ya, Ibnu Katsir sebagai contoh. Okey, ya. Kemudian ayat 5 Allah kata sesungguhnya kami akan bacakan, kami akan sampaikan, turunkan kepadamu wahai Muhammad, sebab Quran daripada langit. Ya, Quran di Lauh Mahfuz, ya, dalam surah Al-Waqiah kan. Surah Al-Waqiah, ya, surah Al-Waqiah yang kita baca, ya, kita ada cerita tentang apa tuan-tuan? Ya, kita ada cerita tentang innahu la Qur'anun karim. Sesungguhnya Quran itu, ya, mulia, dan fi kitabim maknun, berada dalam tempat yang tersimpan. Tempat tersimpan ialah Lauh Mahfuz.
Ya, Quran tu di atas langit. Ya, langit yang ketujuh, atas pada langit ketujuh. Ya, malaikat yang bawa turun Quran tu sikit demi sikit. Ya. Dan apa yang berlaku tuan-tuan? Yang berlaku ialah ketika Allah turunkan Quran, Allah bagi tahu, ya. Allah turunkan Quran. Ketika Allah wahyukan Nabi, Allah turunkan Quran daripada langit. Ya, dan penurunan Quran itu dalam bentuk qaulan saqila, ayat 5. Ya, dalam bentuk perkataan yang berat. Memang tuan-tuan, berat dari segi tanggungjawab. Ya, nak belajar Quran tu pun satu dah, ya, belajar tajwid, makhraj huruf kan berat kan peringkat awal. Pasal kita bukan orang Arab. Jadi bila kita bukan orang Arab, bila kita baca Quran tuan-tuan, dia ada telo, ya. Telo apa kita panggil? Telo, ada slang bahasa kita. Ya, kalau kita orang Banjar mungkin ada bunyi-bunyi Banjar sikit. Ya, kalau Jawa ada bunyi Jawa. Sebab apa? Sebab itu memang kita besar dengan bahasa tersebut. Itu kita punya mother tongue kita. Ya, kalau orang Jepun, orang Korea lagi susah. Ya, sebutan dia susah, nak sebut ra susah. Ya, payah tuan-tuan. Kalau kita alhamdulillah much better lah. Kita dah expose kepada muqaddam baca Quran sejak kecil-kecil lagi. Alhamdulillah. Ya, sebab orang Melayu dia melentur buluh biar daripada rebung. Masa kita rebung dulu, kita dah didedahkan dengan Quran. Ya, baca, boleh baca. Cuma meaning kita tak tahu sebab kat sekolah kita tak belajar Arabik. Cuma alhamdulillah anak-anak kita sekarang lebih beruntung, ya, kerana di sekolah sudah ada satu subjek dipanggil Arabic language, ada. Ya, di sekolah kafar memang ada lah, ya, yang sekolah petang kan. Tapi kalau di sekolah kebangsaan pun ada. Cuma sebab kita kekurangan guru bahasa Arab, ya, ustaz-ustaz yang mengajar bahasa Arab tak ramai. Ya, ustaz-ustaz ramai tapi yang specialize dalam bidang kita panggil teaching Arabic as second language. Ya, kalau English kita panggil TESOL kan. Teaching English as second language, TESOL. Ya, kalau Arabic kita panggil TASL, Teaching Arabic as second language. TASL tu tuan-tuan tak ramai. Ya, boleh dikira dalam Malaysia ni tak ramai tuan-tuan. Yang tak ramai ni lah yang dibawa ke MRSM, bawa ke universiti, bawa ke college, bawa ke institut perguruan, tak dekat sekolah dah tak ramai. Ya, yang mengajar syariah Usuluddin tu ramai lagi. Tapi bahasa Arab tak ramai. Jadi kalau dia bukan spesialis dalam bidang bahasa Arab, dia specialization dia bukan. Kalau dia mengajar bahasa Arab bukan tak boleh, tapi dia tak ada kemahiran tuan-tuan. Dia boleh lah ajar macam tuan-tuan, ya, yang English berabuk kita kata, ya, yang apa kita panggil, ya, yang fluent, ya. Kalau mengajar English, ya, mengajar budak tadika mungkin boleh. Tapi kalau mengajar budak form 4, form 5, mengajar budak-budak yang nak ambil apa muat untuk universiti tak boleh tuan-tuan. Sebab tuan-tuan tak layak untuk mengajar muat, tak boleh. Sebab tuan-tuan tak ada kelayakan bidang tu. Walaupun kita kata, "Oi, English dia bagus." English dia memang bagus sebab kita tengok pada spoken. Tuan-tuan tak tengok dia punya writing skill. Ya, kita tak tengok dia punya apa kita panggil, ya, dia punya reading skill, ada macam-macam, listening skill dan sebagainya. Ya, sebab tu tak lepas nanti tuan-tuan. Dia kena ada specialization dalam bidang tu. Kalau dia buat TESOL boleh. Kalau tak buat tak boleh tuan-tuan. Ya, sekadar berbekalkan dia graduate daripada US, daripada UK, daripada Australia, daripada New Zealand, tuan-tuan suruh dia mengajar English, tak sampai tuan-tuan. Sebab bukan bidang dia. Ya, itu cerita dia. Boleh faham ya? Arabik macam itulah. Ya, jadi oleh kerana itu kita sikit-sikitlah belajar nak buat macam mana tuan-tuan. Ya, sebab orang putih kata apa ni, better late than never. Ya, sebab esok di akhirat nanti malaikat tanya, masa dunia dulu ada tak belajar bahasa Arab? Kita kata ada kelas tapi saya macam itulah. Itu susah tuan-tuan. Ya, sebab tu kita ada kelas mungkin datang. Walaupun dia berat, datang juga. Ya, paling kurang dengar rakaman. Macam itulah tuan-tuan. Ya. Okey, jadi nak bagi tahu memang Quran tu berat. Tanggungjawab dia berat tuan-tuan. Ya, sebab nak laksanakan tu payah. Ya, contoh kita kata Quran bagi tahu kan? Ya, apa ni, jagalah dirimu, peliharalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Untuk diri kita mungkin lepas. Kita jaga solat, ya, solat-solat sunat kita buat, ya. Kita buat benda-benda yang Allah suruh. Untuk kita mungkin lepas. Tapi untuk keluarga yang tu payah tuan-tuan. Ya, sebab kalau suami dari isteri, kalau isteri dari suami, ya, mungkin isterinya berminat agama, suami belum lagi. Ada suami yang minat, isteri belum lagi. Dakwah tu payah tuan-tuan. Ada anak-anak, ya, seorang suami kan, dia baru nak dekat dengan agama. Dia pun ajak isteri dia. Isteri dia kata, awak pun lebih kurang saya je. Ya, awak pun bukan sembahyang dulu. Susah kita nak cakap balik. Ya, melainkan memang kita punya track record bagus. Jadi orang tak boleh nak entam lah. Tapi kalau track record kita ada cala-cala,
Ya, kita punya apa kita panggil ya, ada sisi-sisi gelap, sisi-sisi hitam tu memang payah tuan-tuan. Ya, sebab tu Nabi Musa, Ustaz bagi contoh yang paling mudah. Ketika Allah perintah Nabi Musa dakwah kepada Firaun, susah tak Nabi Musa tuan-tuan? Susah. Kerana Nabi Musa ada buat satu kesalahan besar. Apa kesalahan dia Kak Suharti? Kesalahan Nabi Musa? Dia pernah buat apa? Dia pernah Ketika berhadapan bunuh dengan Firaun. dia pernah bunuh orang. Dia pernah bunuh ya seorang pemuda bangsa Kibti. Kibti itu ialah bangsa Firaun. Nabi Musa Bani Israel. Ya, dia bunuh budak Kibti dan dia lari. Setelah dibunuh dia lari tuan-tuan. Ya, selama 10 tahun dia menghilang. Di kampung Nabi Syuaib. Tu yang dia kahwin dengan anak Nabi Syuaib, dia besar sana. Ya, dia jadi pengembala kambing, dia bekerja, ya, dia belajar daripada Nabi Syuaib. 10 tahun lepas tu baru dia dilangkat menjadi rasul dan dia balik ke Firaun. Ketika dia nak sampaikan dakwah kepada Firaun, berat tuan-tuan. Ya, kaulan sakilah. Pasal dia ada buat salah. Kecuali track record Nabi Musa tu bagus, memang bersih tuan-tuan. Ya, yang itu mudah sikit. Sebab itu Nabi Musa mohon pada Allah supaya Allah lantik abang dia Nabi Harun sebagai juru cakap. Ya. Bukan sebab Nabi Musa tak pandai cakap. Nabi Musa fluent tuan-tuan. Ya, Nabi Musa very eloquent. Ya, dari segi cakap, ya, Nabi Musa boleh berkhutbah, pandai berkhutbah. Semua Nabi dan Rasul pandai berkhutbah. Sebab ciri-ciri Nabi dan Rasul tabligh, menyampaikan dengan cara yang paling baik. Itu ciri, itu sifat wajib bagi seorang Nabi dan Rasul. Tak ada Rasul yang gagap, yang terbakar lidah, tak ada. Tapi kita percaya yang tu. Itu benda salah, kita kena tolak lah. Ya, tetapi mengapa Nabi Musa tak boleh nak bercakap dengan Nabi dengan Firaun? Malu Allah dia, tersipu-sipu dia. Kerana dia ada buat salah. Dan kerana dia terhutang budi dengan Firaun. Firaun besarkan dia 30 tahun. Duduk dalam istana tuan-tuan. Nak apa saja semua boleh. Ya, cuba tuan-tuan bayang. Ya, bila semua yang dia nak, ya, Firaun yang penuhi, belajar, makan, minum, tempat tinggal, pakaian, semua tuan-tuan. Jadi macam mana nak bercakap dengan orang yang banyak hutang budi, dengan orang yang banyak berbudi pada kita. Sebab itulah Nabi Musa minta, ya, supaya Nabi Harun, abang dia, jadi juru cakap. Kerana Nabi Harun tak ada apa-apa liability. Maksudnya dia tak terhutang budi dengan Firaun dan dia juga tak ada bunuh orang sehingga dia dianggap sebagai penyenayah. Tak ada tuan-tuan. Nabi Musa fugitif tuan-tuan. Lari 10 tahun. Ya, jumpa balik. Mana orang tak marah dengan Nabi Musa? Nabi Musa nak sampaikan, payah. Ya, sebab itu kita kata Quran ni qaulan saqilah. Perkataan yang sangat berat. Ya. Kemudian kita dah sebut ayat yang ke-6, bangun malam, makna nasyiatul lail, bangun malam ni selepas daripada tidur. Ya, lepas solat Isyak, lepas ba'da Isyak, lepas kelas, ya, habis kuliah online kita tidur, bangun malam tu, itu dipanggil nasyiatul lail. Bukan untuk solat saja, untuk baca Quran, ya, dan untuk benda-benda lain, untuk zikir, selawat, ya, doa dan sebagainya. Dan benda itulah yang dikatakan sebagai asyaddu wa ta'an, ayat 6. Ya, yang kita kata lebih membawa kepada khusyuk. Sebab malam ni sunyi tuan-tuan, tak ada siapa nak kacau. Ya, mungkin kalau siang ada cucu, ya, ada apa kita panggil, ada pelanggan kita, ada klien, ada apa nak ganggu kita lah. Ya, bukanlah ganggu kan, tapi maksudnya kita tak boleh, ya, nak sembahyang duha. Ya, tuan-tuan boleh tanya, tuan-tuan yang berniaga, tanya kat apa ni Rohiza sebagai contoh. Ya, baru nak sembahyang duha 2 rakaat, dah ada orang call, dah ada orang message, ya, berdering-dering kita kata. Ya, tunggu jawab soalan tu. Kemudian nak buat 2 rakaat. Masuk rakaat yang pertama, nak masuk kedua, ada bunyi call lagi tuan-tuan. Ya, memang kadang-kadang terpaksa silent kan saja. Ya, lepas pada solat baru kita jawab. Sebab kalau tidak memang dia mengganggu tuan-tuan. Ya, jadi tuan-tuan yang berniaga tahulah. Ya, especially tuan-tuan yang berniaga apa kita panggil F&B lah. Ya, kalau kilang, kalau apa sama juga. Ya, kita tengah nak baca Quran sekejap, nak apa, ya, di kilang ada masalah di assembly line. Ya, kalau tuan-tuan dalam bidang manufacturing lah, ya, maknanya nak bagi tahu ada benda. Ya, walaupun kita pencen jaga cucu pun, ya, cucu menangis, cucu jatuh. Kita baru je nak angkat takbir dah dengar, ya, budak menangis. Ya, macam mana? Kita kena entertain, kita kena layan, kena berhentikan solat. Nak buat macam mana tuan-tuan? Ya, sebab solat sunat, kalau solat fardu tak boleh berhenti. Melainkan benda yang kita kata mudarat besar, terbakar rumah. Ya, itu lain. Tapi kalau sembahyang sunat jangan tuan-tuan. Ya, sembahyang fardu jangan. Sembahyang sunat tak ada masalah. Ya, tuan-tuan apa kita panggil, ya. Dia punya kaedah dia macam tu. Okey, ya. Kemudian aqwam qila, ya, lebih memberi kesan, lebih efektif bacaan dia tuan-tuan. Cuba tuan-tuan banding baca Quran siang hari dengan baca Quran waktu malam, beza tuan-tuan.
Beza. Ya, sebab tu Suratul Kahfi baca malam. Kalau baca siang tuan-tuan, ada banyak gangguan. Tapi baca malam, alhamdulillah, very smooth. Lepas isyak kita kata. Ya. Cuma kita terganggu dengan program malam lah. Mungkin ada kuliah online. Ya. Mungkin ada nak tengok TV ke, nak tengok berita, nak update apa-apa cerita kan, nak tahu ya apa yang berlaku apa ni ya di apa perkembangan terbaru ya. Jadi maknanya kita nak tahu benda tu. Adalah gangguan sikit, tapi lebih mudah daripada siang. Siang kita punya tugasan lebih banyak. Sebab tu para sahabat Nabi banyak membaca Quran pada waktu malam. Ya, kerana siang mereka sibuk di ladang. Ya, sebab orang Madinah kebanyakannya adalah terlibat dalam agrobusiness. Ya, mereka terlibat dalam agriculture. Ya, duduk di apa di ladang. Ya, dan waktu malam alhamdulillah ya, mereka boleh fokus. Sebab itu ya, ayat yang ke-6 tu clear tuan-tuan ya. Ayat yang ke-7 kita dah sebut tadi. Innalaka finnahar. Sesungguhnya bagimu wahai Muhammad pada siang hari finnahar sabahan, ada banyak urusan, ada banyak apa kita panggil? Ya, ada banyak tasarrufat. Tasarrufat ni maknanya urusan lah. Berniaga di pasar dengan anak, dengan cucu, dengan macam-macam tuan-tuan. Ya, dan sabahan tawilah. Ya, urusan yang panjang, maknanya yang mengambil masa yang panjang. Urusan tu banyak ya, dan mengambil masa pula. Kita nak settlekan sesuatu urusan tu kadang ambil masa sejam, sejam setengah, 2 jam. Ya, kemudian nak datang lagi benda lain ya, kita nak selesaikan pula. Mana nak selesaikan benda-benda tu mengambil masa yang sangat panjang. Menyebabkan nak tengok Quran, nak baca pun payah tuan-tuan. Terpaksa tunggu malam. Sebab tu Allah Maha mengetahui benda-benda ni tuan-tuan. Ya. Kemudian wazkuris marabbika ya, dan sebutlah nama Tuhan yang mencipta kamu, Allah lah. Ya, sebab tu kena banyak Allah. Allah. Ya, selalu kita sebutkan. Kita biasa bila mengeluh pun kita sebut Allahu Akbar. Ya Allah, ya, dengar sesuatu berita yang innalillah, kita istirja. Ya, bila dapat sesuatu yang baik, subhanallah, maha suci Allah. Masya Allah, ya, apa yang Allah kehendaki, semua tu. Ya, sebutan-sebutan yang kita selalu buat. Ya, apa ni, hauqalah la haula wala quwata illa billah. Ya, Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah, ya, hamdalah, macam-macam. Itu semua berkait dengan nama Allah. Allahumma kita sebut. Ya, Allah juga. Dan watabattal ilaihi tabtila. Ketika kamu beribadah kena tekun. Tabattal tu maknanya ya bukan batal kan, tapi maknanya ya kalau batal tu dengan ta, ba alif ta lam, batil atau batal dengan ta. Kalau dengan ta maknanya tekun. Tekunlah beribadah ya. Kena fokus tuan-tuan. Sebab bila kita tak fokus memang tak boleh. Walaupun sekejap tak apa kita fokus. Ustaz tahu tuan-tuan ada macam-macam isu lain ya, tapi kadang-kadang kita kena fokus. Kena letak handphone tu tepi kejap ya, for 20 minutes, for half an hour, kena macam tu tuan-tuan. Sebab apa? Sebab kalau tidak kita memang akan terganggu. Memang betul, itu urusan dunia yang kita kena buat. Sebab itu adalah sumber pendapatan kita ya, itu adalah urusan yang berkait dengan perniagaan kita, memang kena. Tapi macam itulah ya, kena cari masa. Wa tabattal ilaihi tabtila, dan hendaklah kamu khusyuk dalam beribadah kepadanya. Yang terakhir ayat 9, Rabbul Masyriqi wal Maghrib. Ya, Tuhan yang mencipta kita tu adalah Tuhan yang mencipta Masyriq. Masyriq mana sebelah timur. Ya, sebelah timur ialah tempat terbit matahari, land of the rising sun. Ya, Jepun kita panggil kan, ya, di sebelah Pacific Ocean tu. Ya, tu Masyriq. Kemudian wal Maghrib, dan tempat tenggelam matahari. Ya, tempat tenggelam sudah tentu di Atlantik lah. Itu secara umum lah tuan-tuan. Ya, matahari terbit daripada sebelah timur yang kita sebut sebagai Pacific Ocean dan ditenggelam di Atlantic Ocean. Atlantik itu sebelah Afrika. Ya, sebab itu ada satu negara Afrika yang dipanggil sebagai Maghribi ataupun Morocco. Ya, sebab kalau kita duduk di Casablanca, tuan-tuan duduk di Casablanca di masjid Sultan Hassan, sultan besar, yang masjid besar tu, ya, dia panggil Masjid Terapung lah dulu. Ya, macam tempat kita jugalah. Ya, macam tuan-tuan pergi ke Jeddah ya, tapi Jeddah tu masjid cantik tapi kecil. Tuan-tuan pergi Casablanca, oh besar gila tuan-tuan. Memang besar betul. Ya, tuan-tuan masuk pun tuan-tuan rasa macam ya Allah besarnya. Ya, kita pergi Masjid Shah Alam, tuan-tuan pergi Masjid Shah Alam pun tuan-tuan dah rasa besar. Ya, ini beberapa kali ganda besar daripada Masjid Shah Alam tu tuan-tuan. Masjid Shah Alam tu pun letih, kita nak daripada tandas nak naik, nak turun balik, oh letih tuan-tuan. Ya, tapi kalau Casablanca lagilah. Ya, dan tandas kebanyakan masjid negara Arab tandas di bawah. Ya, macam masjid kita panggil ya, masjid Putrajaya sama ya. Macam masjid Masjid wilayah, masjid negara sebagai contoh.
Ya, kebanyakan tandas kebanyakan di bawah, di basement tuan-tuan, ya. Solat di atas macam Masjid Shah Alam macam tu juga, ya. Tandas dan tempat wuduk di bawah. Atas tu untuk dewan solat, ya. Jadi nak kena mendaki pula lah, ya. Jadi kalau orang tua payah sikit lah, ya. Macam ada satu masjid di PJ kan, masjid Section 3 PJ, ya. Masjid Section 3 Old Town, ya. Masjid Sultan Abdul Aziz, ya. Tuan-tuan tengok, ya. Masjid tu kalau kita datang daripada sebelah Asunta kan, ya. Tuan-tuan kena parking kereta bawah, tuan-tuan kena naik tangga. Tapi kalau tuan-tuan masuk daripada Kampung Melayu, ya, Section 3 tu belakang, tuan-tuan tak perlu naik tangga, ya, kerana dia satu level dengan jalan, ya. Jadi tuan-tuan tengok kebanyakan kereta parking, walaupun ada parking besar, ya, di jalan tu, jalan sebelah Jalan Osman tu kan, antara Jalan Osman dengan Asunta tu, ya. Tuan-tuan tengok ada banyak tempat parking, tapi orang tak parking kat situ. Ya, sebab apa tuan-tuan? Ya, sebab nak kena naik tangga. Ya, nak pergi dewan solat. Tapi kalau tuan-tuan datang daripada sebelah belakang, daripada kampung belakang, daripada kawasan perumahan, tuan-tuan tak perlu naik tangga. Tuan-tuan boleh parking tepi-tepi. Sebab tu penuh orang parking tepi-tepi tu, sebab orang malas nak naik tangga, tuan-tuan. Ya, jadi alhamdulillah ada dua pilihan. Ya, tapi macam tadilah, ya, bukan semua masjid ada macam tu. Masjid Shah Alam tak ada tak ada macam tu fasilitinya. Ya, sebab dia bukan kalau macam PJ itu, sebab sebelah sana tinggi, sebelah sini rendah. Ya, adalah kelebihan dia kan. Tapi macam itulah nak bagi tahu bahawasanya, ya, apabila kita sebut Allah Subhanahu Wa Taala, memang Allah lah yang mencipta sebelah timur dan sebelah barat. Timur masyrik tempat terbit matahari, maghrib tempat tenggelam. Jadi bila kita sebut maghrib tu ada dua makna. Maghrib yang pertama ialah waktu tenggelam matahari. Ya, maghrib lah, sunset. Ya, tapi maghrib juga merujuk kepada tempat tenggelam. Jadi maghrib tu merujuk pada tempat tenggelam. Sebab tu negara tadi dipanggil maghrib. Orang Arab panggil maghrib. Kita panggil maghribi. Ya, in English kita panggil Morocco. Ya, jadi sebab apa? Sebab kita boleh nampak seolah-olah matahari itu tenggelam di Atlantik. Matahari tak tenggelam di Atlantik. Sebab bumi ini berputar. Ya, jadi sudah tentulah nampak seolah-olah matahari terbit dan matahari tenggelam. Ya, sedangkan matahari tak pernah tenggelam-tenggelam. Ya, sentiasa terbit. Ya, cuma sebab berlaku peredaran bumi, ya, maka ada dunia yang dapat matahari, ada yang tidak. Macam itulah, ya. Jadi Allah yang mencipta langit dan bumi, Allah yang mencipta timur dan barat. Ya, la ilaha illahu, tidak ada ilah, tidak ada sembahan. Ya, melainkan dia, yakni Allah. Ya. Kemudian fattakhizhu wakila, maka ambillah Allah Subhanahu Wa Taala itu sebagai pelindung kamu. Sebagai apa? Sebagai pelindung, sebagai protector. Jadi maknanya yang boleh protect kita, tuan-tuan, adalah Allah. Ya, Allah is the real protector. Ya, sebab Allah ni the most protecting. Allah yang protect kita. Ya, sebab tu Ustaz selalu sebut ulang-ulang kali. Keluar daripada rumah, tuan-tuan. Ni dalam keadaan pandemik. Ya, dalam keadaan macam-macam benda yang kita tak tahu di luar ni, tuan-tuan, dengan banjir, dengan hujan lebat, ya, dengan macam-macam, tuan-tuan. Dengan orang nak sihir, dengan orang buat jahat kat kita, macam-macam. Orang dendam, ya, orang sakit hati, ya, orang dengki pada kita. Jadi memang keluar rumah, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, jangan tinggal. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Pasal tiga tu, tuan-tuan, package lengkap. It's a complete package, tuan-tuan. Ya, bismillahi dengan nama Allah. Ya, bila kita sebut bismillah aja, apa malaikat doa? Malaikat kata kamu telah diberi hidayah, petunjuk. InsyaAllah tak sesat, tuan-tuan. Ya, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Aku tawakal, aku serah pada Allah. Maka malaikat kata keperluanmu pada hari ini akan dicukupkan. Ya, your needs, whatever your needs is, ya, whatever your needs are, Allah akan penuhi, tuan-tuan. Ya, Allah akan fulfill. Sebab itu malaikat yang doa. Ya, doa malaikat tak ada dosa, tuan-tuan. Jadi doa dia mustajab. Ya, tadi bismillah dengan nama Allah, Allah guide kita. You are guided. Bila kita kata tawakkaltu 'ala Allah, ya, your needs are fulfilled. Keperluan kamu akan dipenuhi. Yang power yang nombor 3, tuan-tuan, satu lagi. Ya, apa kita panggil, ya, bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya, tidak ada upaya melainkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang Allah bagi ni, ya, apa kata malaikat? You are protected. Sebab apa, tuan-tuan? Ya, sebab yang protect kita ni Allah. Ya, yang doakan kita pula malaikat. Cuba tuan-tuan bayang.
Mudah-mudahan ya kita tak kena benda-benda ni. Mana kalau kena, sebab biasalah tuan-tuan dalam keadaan ni ya, positif tu biasa. Ya, cuma very light lah kita kata ya. Tapi dengan kita punya self protection, dengan spiritual protection ya, dengan vitamin C kita, dengan multi white kita, dengan kita jaga kebersihan dan sebagainya, ya ada apa kita panggil ya, ada face mask dan sebagainya, benda-benda tu insya-Allah ya. Sebab benda tu memang ada kat luar. Ya, kita tak boleh nak singkirkan dia, tak boleh. Ya, cuma kita protect diri kita ya, dan sebab kita punya protection tu tinggi, maka mudah-mudahan kita selamat. Ya, kalau test ya mungkin positif lah. Tu biasa tuan-tuan. Ya, tapi macam tadilah ya, bukanlah maknanya apa kita panggil, bukanlah serius ya benda tu. Tapi sebab macam tadilah, sebab benda tu ada, so kita baca doa tadi. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Mudah-mudahan selamat tuan-tuan. Kalau kita nak kena juga, maknanya Allah nak ujilah tu. Ya, sebab takut kita rasa saya dah baca benda ni takkan kena punya. Tak boleh tuan-tuan. Allah tak nak kita takabur, Allah tak nak kita sombong. Seolah-olah bila baca tu selamat semua. Memang sepatutnya selamat. Tapi kalau Allah nak uji, boleh aja. Cuba tuan-tuan bayang ya. Nabi Muhammad SAW yang well protected, Nabi dapat wahyu, malaikat lindung ya. Nabi baca apa yang Nabi tak baca tuan-tuan? Semua Nabi baca, semua Nabi amal. Masih lagi Nabi kena sihir. Ya, sebab Allah nak bagi tahu, even Nabi Muhammad yang well protected pun tuan-tuan boleh kena sihir. Ini kan pula kita yang tak apa kita panggil ya, yang bukan fully protected, lagilah boleh kena. Sebab nak bagi tahu, walaupun bacaan-bacaan tu ayatul kursi lepas solat, qul huwallahu qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, ya doa malam nak tidur, ambil wuduk dan sentiasa jaga kebersihan ya, dan sentiasa jaga solat dan sebagainya. Even kalau kita buat semua benda tu pun, kalau nak kena dia boleh kena. Ya, sebab tu ya Allah beritahu apa tuan-tuan? Fattakhizhu wakila. Ayat yang ke-9. Jadikanlah Allah tu, ambillah Allah tu, please tuan-tuan ya, sebagai apa? Wakil. Wakil sini bukan wakil mana ejen tu, bukan ya. Wakil itu pun makna dia juga ya. Tapi wakil di sini ialah wakil, maknanya Allah Subhanahu Wa Taala sebagai kita punya ya, the true protector ya, the real protector. Selesailah tuan-tuan, itu yang kita dah baca ayat 9. Hari ni insya-Allah kita masuk ayat yang ke-10 pula. Ya, kalau tuan-tuan yang mungkin satu dua perkara yang Ustaz boleh sebut ya, antara makna apa kita panggil baca Quran secara tartil tu, antaranya ialah dengan memperelokkan suara. Ya, macam kita nak dodoi cucu kita kan ya. Jadi kena elokkanlah suara tu. Ya, kena berlatihlah kita kata ya. Sebab kori-kori yang hebat tu tuan-tuan pun dah beratus kali, beribu kali ulang sampai satu tahap barulah dapat ya, dia punya lenggok tu, langgam dia tu baru kena tuan-tuan. Ya, mungkin mula-mula baca Fatihah tak ya. Dah 20 kali, 100 kali, 1000 kali baca baru dia sedap. Ya, maknanya dia perlukan latihan. Ya, it needs training tuan-tuan. Ya, jadi oleh kerana itu maka kita elokkan suara, elokkan makhraj betul, kena sebut ta, kena sebut ta, ain, ya, ghain, kena sebut betul tuan-tuan. Ya, makhraj huruf. Ustaz dah sebut dah ya. Apa ni di Sudan tuan-tuan ya, apa kita panggil ya, apa Africa University ya, International African University itu duduk dekat Khartoum ya, di Sudan tuan-tuan, ibu negara Sudan. Jadi pelajar-pelajar BA ya, yang daripada Malaysia yang dah ambil STPM ya, dah ambil STAM, Sijil Tinggi Agama Malaysia, kalau pergi ke sana tuan-tuan ya, masa semester pertama tu dia syaratkan kita masuk kelas kena buat intensif Arabik juga. Maknanya kena belajar makhraj tahu. Makhraj kena sebut balik alif, ba, ta, belajar balik. Hari pertama tu belajar balik alif, ba, ta tuan-tuan. Sedangkan ini dah ini top student kita buat STPM seluruh Malaysia ni. Ya, yang power tu. Ya, tapi masih lagi kena belajar makhraj. Ya, dia pastikan kita makhraj kita betul sebab dia tahu kita orang Asia. Bila kita orang Asia, kita bukan native speaker of Arabic. Bila kita bukan native speaker, dia nak suruh kita belajar betul-betul. Sebutan tu kena mantap betul-betul tuan-tuan ya, power, barulah boleh move on ya, belajar benda lain ya, sampai peringkat begitu. Jadi kena sedapkan suara ya. Kemudian apa lagi ya, sebab Nabi sebut laisa minna, bukan di kalangan umat aku, Nabi kata bukan di kalangan umat kami orang yang bila baca Quran dia tak sedapkan ya. Laisa minna man lam yataghanna bil Quran ya, bukan di kalangan kami orang yang bila baca Quran dia tidak berusaha untuk melagukannya, untuk sedapkan bacaan. Cuma bacaan dia tak boleh guna melodi yang non Arabik, tak boleh tuan-tuan.
Ya, macam kita ustaz dah sebut hari tu kan. Ya, ada seorang ustaz ni graduate daripada Pakistan, bila dia baca Quran ada bunyi Pakistani, ada bunyi Urdu tuan-tuan. Ya, bila bunyi Urdu orang tegur lah, tak boleh. Quran tak boleh baca style Urdu. Melainkan orang tu memang tak boleh tukar. Lain. Ya, jadi maknanya kena langgam dia, kena bunyi dia, melodi dia mesti Arabik, mesti padang pasir punya tuan-tuan. Ya, tak boleh yang kita kata apa ni lagu-lagu Melayu punya lenggok tak boleh. Minta maaf tuan-tuan. Ya, sebab Quran tu turun dalam bahasa Arab, ya, walaupun dia ada versi, ada 7 versi, 9 versi, 10 versi, tapi semua versi itu adalah versi Quraisy. Ya, versi Arab tuan-tuan. Ya, tak boleh kita tukar. Okey, ya. Itu selesai 9 ayat pertama. Tuan-tuan ada soalan apa-apa ke untuk 9 ayat tu? Tuan-tuan, ada apa-apa nak tanya? Silakan. Haji Megat, ada apa Haji Megat? Assalamualaikum Ustaz. Belum ada Ustaz. Terima kasih. Belum, ya. Orang lain silakan, ya. Cikgu Nurliza ada apa? Ustaz, Ya. Belum ada apa-apa lagi Ustaz. Okey, ya. Silakan. Fattakhizhu wakila tu doa ke Ustaz? Tak, itu perintah, itu command form. Perintah. Ambillah Allah itu sebagai pelindung, bukan doa. Okey. Ya, dia bukan lafaz doa, ya. Walaupun doa tu dia command form, tapi command daripada hamba kepada yang maha tinggi. Contoh kita kata apa? Bantulah aku Allah, bantulah aku. Kan kita minta pada Allah. Ya, asalnya dia command form. Dia dalam bentuk imperatif. Imperatif itu maknanya perintah. Tetapi hamba kepada Allah dia tak jadi perintah, dia jadi doa. Ya Allah tolonglah aku, ya Allah bantulah aku, ya Allah turunkanlah rahmat-Mu. Ya, itu kan macam perintah. Tapi kerana hamba kepada Allah dia bukan perintah, dia adalah permohonan. Ya, tetapi kalau macam tadi fattakhizhu, ya, ini Allah perintah kita. Ya, wahai manusia, ya, kalau dalam konteks ni wahai Muhammad, ambillah dia, yakni Allah itu sebagai pelindung kamu. Jadi bukan doa. Ya, dia bukan doa. Okey, ada apa-apa silakan. Tuan-tuan ada nak tanya? Sebelum kita sambung ayat ke-10. Ada tak ada ya? Okey, kalau tak ada tengok ayat 10, wasbir ala ma yaqulun. Ya, ini perintah. Ya, Allah perintah kita. Ya, sebab Quran ni dua tuan-tuan. Ya, Allah perintah Nabi Muhammad sebab dia kan dialog antara Nabi dengan Allah kan. Ada yang Allah perintah Nabi, ya, ada yang Allah suruh Nabi buatlah, ya. Ada yang khusus, maknanya itu hubungan antara Allah dengan Nabi. Ada yang Allah perintah Nabi untuk sampaikan, ya, kepada umatnya. Ada Allah perintah Nabi supaya menjaga diri baginda, ya, ataupun berkelakuan dengan satu kelakuan yang baik. Contoh macam ayat 10 ni lah. Allah suruh Nabi bersabar. Ya, Allah kata wasbir, dan bersabarlah wahai Muhammad. Memang tak ada wahai Muhammad di situ, tapi wasbir tu singular tuan-tuan. Dia command form untuk singular. Ya, apa kita panggil, ya, male singular. Ya, dia bukan feminin, dia masculine. Ya, singular masculine. Sebab wasbir maknanya bersabarlah kamu wahai Muhammad. Understood, walaupun tak sebut Muhammad kat situ. Tak ada kata ya Muhammad wasbir. Itulah maksud dia. Tapi Allah tak perlu sebut sebab memang Quran ni dialog antara Allah dengan Nabi. Ya, Allah kata wasbir ala ma yaqulun. Bersabarlah kamu Muhammad, ya, atas apa yang mereka cakap. Mereka tu siapa? Orang kafir. Ya, mereka hina Nabi, kan mereka sindir Nabi. Bila Nabi lalu dekat grup mereka, ya, sebab mereka ni ada tempat perhimpunan dia ada kelab eksklusif dia. Ya, dia ada kelab dia, ya. Jadi Nabi lalu kat situ. Bila Nabi lalu mereka pun nampak Nabi, mereka pun tanya, Muhammad, apa cerita langit hari ni? Tanya macam tu. Tak ada apa-apa cerita daripada Tuhan kamu ke? Ya, ada Tuhan turunkan cerita daripada langit. Mereka bukan nak dengar tuan-tuan, tapi mereka nak sindir Nabi. Sebab Nabi claim Nabi ni dapat wahyu. Nabi claim Nabi dapat berita daripada langit. Ya, minas sama. Nabi punya news tu daripada sama. Jadi mereka tak percaya. Ya, jadi mereka pun sindir. Muhammad, hari ni apa cerita? Ini update? Ya, ada cerita apa-apa ke daripada langit? Tu mereka sindir. Jadi tuan-tuan, kita sebagai manusia, sedikit sebanyak kita terkesan. Kalau orang duk sindir, walaupun iman kita kuat lah kita, orang sindir tiap-tiap hari tuan-tuan, memang terasa juga. Sekali-sekali nak juga kita bagi penumbuk ke orang tu tuan-tuan. Ya, tak sanggup kita, tapi tak boleh ya. Ya, sebab tu Allah kata wasbir Muhammad, bersabarlah ala ma yaqulun. Apa yang mereka cakap tu,
Ya, macam itulah. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Ya, seolah-olah macam tu. Ya, jangan peduli sangatlah. Dan Allah kata wahjurhum. Ya, dan tinggalkan mereka. Ya, jangan duduk sekali dengan mereka. Kalau kamu pergi jumpa mereka untuk dakwah, silakan. Tapi kalau tak ada apa-apa tujuan, tak payah. Ya, buang masa tuan-tuan, wasting time. Ya, duduk dengan orang macam ni tuan-tuan, wasting time. Macam kita kan, kita dah biasa bercakap benda baik-baik, ya, bincang benda agama, cerita tentang pendidikan anak-anak, cerita tentang masa depan, cerita tentang isu-isu yang penting. Bila kita duduk dalam satu grup, orang sembang benda-benda lara, kita pun malas nak duduk tuan-tuan. Ya, bila kita alah, ya, ini yang diceritanya, ya. Orang pencin tapi cerita benda-benda lara. Ya, cerita tentang lawak jenaka, cerita tentang buang masa tuan-tuan. Ya, it's a waste of time. Jadi kita tak nak duduk macam tu. Jadi Allah kata Muhammad wahjurhum. Ya, maknanya beredarlah daripada mereka, tinggalkan mereka. Hajran jamilah, tapi dengan cara yang jamil, dengan cara yang baik. Jangan kita hina balik. Ya, bila mereka kata apa ni apa, ya, macam tadi kan, mereka kata Muhammad ada cerita daripada langit ke? Nabi kata kamu tak percaya, ni semua neraka tempat kamu semua. Tak boleh cakap macam tu tuan-tuan. Ya, sebab itu Allah kata hajran jamilah. Ya, maknanya tinggalkan mereka, beredar daripada mereka, jangan duduk dekat dengan mereka, tapi ya dengan cara yang baik. Ya, bercakap dengan apa kita panggil, dengan perkataan yang elok. Ya, jangan kita hina mereka, sebab kita tak hina mereka pun, ya, mereka hentam kita. Ini kan pula kalau kita hina mereka, ya, lagi teruk nanti. Ya, jadi sebab itu jangan. Ya. Kemudian, ya, wazarni. Allah kata biarkan aku. Ni Allah kata biarkan aku, let me. Ya, biarkan aku, kata Allah, ya, wal mukazzibin. Biarkan aku ambil tindakan kepada orang-orang yang mendustakan agama. Ya, ulin na'mah. Ya, ulin na'mah. Ya, uli orang-orang yang, uli kita dah pernah belajar dalam Quran Arabik, uli ataupun ulu tu untuk plural. Ya, untuk plural masculine ataupun plural feminin, dua-dua boleh. Ya, biasa kita dengar ulul azmi kan? Nabi-nabi ulul azmi. Mana nabi-nabi yang melalui apa kita panggil, yang memiliki azam yang tinggi. Ulu tu maknanya yang memiliki. Orang-orang yang memiliki, ya, azam yang tinggi. Itu dipanggil nabi-nabi ulul azmi. Ya, sebab nabi ulul azmi itu ada 5. Maknanya dia plural lah. Kalau 3 dan lebih kan plural kan? Sebab nabi ulul azmi, Nabi Nuh, nombor 1, nombor 2 Nabi Ibrahim, 3 Nabi Musa, 4 Isa, 5 Nabi Muhammad. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad, 5. Sebab tu kita panggil ulul azmi. Ya, jadi ulul albab sama juga, ya, orang-orang yang hati dia berfungsi. Ya, yang kita baca kan, ya, dalam surah Ali Imran kan, pagi-pagi kita bangun tidur, dekat katil kan kita baca, kan kita dah bincang dulu. Ya, inna fi khalqis samawati wal ar kan, ayat 190 kan. Setiap pagi kita baca, setiap pagi Nabi baca tuan-tuan. Ya, belum basuh muka lagi. Bangun daripada tempat tidur je. Duduk tempat tidur lagi, dekat katil, baca. Inna fi khalqis samawati wal ar wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Ada ulil albab itu. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, pada pertukaran siang dan malam, ya, adalah tanda-tanda ayat-ayat bagi orang yang hatinya berfungsi, ulul albab ataupun ulil albab. Ya, mereka yang berfungsi hatinya. Maknanya bukan hati itu jantung mengepam darah tu, bukan yang tu saja. Maknanya yang boleh memahami ayat. Bila dengar ayat Quran, dia tahu ayat ni untuk aku. Dia tahu ini perintah Allah. Ya, dia tahu bahawasanya kalau aku tak buat, ya, maka Allah akan murka. Kalau aku buat, Allah akan sayang aku. Jadi maknanya orang yang boleh mikir. Ya, orang yang kita panggil thinking people, tuan-tuan. Ya, orang yang boleh berfikir. Jadi bukan orang yang dengar. Ya, kita kata tahu tak benda ni perintah? Kita tahu, pasal apa tak buat? Dia gelak aja, ketawa aja. Ya, tapi ini orang yang ada kesedaran. Orang yang ada apa kita panggil, ya, orang yang guilty conscious. Bila dia buat salah, dia tahu dia salah. Ya, yang bimbang tuan-tuan, bila kita buat salah, kita tak rasa benda tu salah. Oh tu, itu malapetaka tuan-tuan. Ya, bila kita buat salah, kita tahu benda yang kita buat tu salah, ya. Kita ada tadilah, ya, kita ada guilty conscious. Okeylah, alhamdulillah tuan-tuan. Ya, kita sedar, oh yang ni salah. Bila salah istighfar, ya Allah, astaghfirullahalazim, aku dah buat salah, ya Allah. Aku minta ampun, aku berjanji tak nak ulang lagi. Ya, jadi maknanya kita ada kesedaran. Bila ada kesedaran tu maknanya ada iman dalam hati kita. Tapi kalau kita tak rasa apa-apa, kita rasa macam tak ada apa kot, dosa kecil je. Ya, pahala aku dah banyak. Ya, setakat benda ni berapa sangat. Ya, tak boleh tuan-tuan.
Ya. Jadi makna kita tak ada kesedaran. Jadi apa ni, al-mukazzibin ya adalah orang-orang yang mendustakan agama, dan mereka ini kata Allah ulun na'mah. Mereka ni dapat nikmat. Yang itu kita bimbang tuan-tuan, ya. Kerana apa? Ya, kerana dalam kehidupan kita tuan-tuan, nikmat Allah bagi macam-macam. Ya, we have the luxury of time, we have the luxury of apa kita panggil ya, of properties, of bounties, of apa-apa lagi. Macam-macam. Kita ni dapat macam-macam tuan-tuan. Ya, ada masa untuk beribadah, ada masa untuk solat sunat, ada masa untuk baca Quran, masa untuk datang kuliah, ya, ada masa untuk family, ya, ada masa macam-macam tuan-tuan. Allah bagi macam-macam. Semua tu ulun nikmah ataupun ulun na'mah. Ya, jadi mereka ni orang yang dapat nikmat tetapi tak bersyukur. Mereka mendustakan nikmat tu. Ya, mereka tak rasa, ya. Macam mana yang dikatakan mereka mendustakan tu? Sebab bila Nabi ajak supaya mereka taat pada perintah Allah, mereka tak nak. Tapi nikmat Allah bagi, mereka ambil. Kan macam mana tu tuan-tuan? Tak faham. Ya, maknanya yang bagi nikmat Allah. Patutnya bila Allah bagi nikmat, kita balas dengan ketaatan. Ya, patutnya bila kita dapat nikmat, lagi banyak sedekah kita, lagi banyak zakat kita kan? Lagi banyaklah kita zikir, lagi banyak kita solat sunat patutnya. Ya, tapi dengan semua nikmat yang Allah bagi, kita makin jauh daripada Allah. Kan tak patut tuan-tuan. Ya, patutnya masa bisnes kita kecil, ya, kita ibadah macam biasa. Bila bisnes kita makin maju, sepatutnya ibadah kita lagi tinggilah. Ya, kita punya apa kita panggil, kita punya level of ibadah, quality of ibadah patut makin tinggi. Ya, sebab apa? Sebab Allah dah bagi macam-macam nikmat. Tapi kalau kita punya nikmat macam-macam tetapi kita tak pulangkan balik, ya, kita punya ketaatan biasa-biasa saja, tak sepatutnya. Ya, takut nanti kita jadi golongan orang yang tidak pandai mensyukuri nikmat Allah. Al-mukazzibin. Ya, dapat nikmat. Sebab itu Allah kata wa mahilhum qalila. Ya, dan berilah apa? Berilah tangguh sedikit pada mereka. Maknanya jangan cepat-cepat angkat tangan doakan keburukan pada mereka, jangan. Ya, sebab apa tuan-tuan? Sebab mereka ni saudara mara kita. Mereka ni adalah ya keluarga, ya, mungkin bukan keluarga sedarah daging tetapi keluarga sama Islam. Mereka jiran-jiran kita, ya. Takkan kita nak tengok mereka terlantar. Takkan kita nak tengok mereka tersingkir. Kita tak nak. Ya, kita nak supaya sama-sama masuk syurga. Sama-sama ya boleh bertemu sebagai jiran di syurga. Kita nak kalau boleh macam tu tuan-tuan. Sebab tu ya, walaupun mereka ni menyindir Nabi, mereka memberikan macam-macam sindiran, tohmahan, tuduhan dan sebagainya. Allah kata wa mahilhum, Muhammad, ya, berilah sikit masa pada mereka, qalilan. Tak, berilah tangguh. Jangan cepat-cepat doakan keburukan pada mereka. Ya, kita belajarlah tuan-tuan. Selalu kita ya Allah bagilah hidayah pada dia. Kita cakap macam tu tuan-tuan. Kita ajak dia, kita tu jom, ya. Kita ni hari ni ada program lah, ya, free je, bukan nak bayar pun. Ya, kita kata jom. Ya, ada program, ada kelas, ada apa kita panggil, ada macam-macam benda. Ya, kita share dengan dia. Ya, kita nak bagi buku free ke, ya, risalah-risalah kecil-kecil. Ya, mungkin 10 muka, ya, 7 muka kita bagi. Kita kata ni ambil lah, ya. Dia kata tak apalah. Dah banyak dah buku macam ni kat rumah, dia kata. Tak apa, kita kata ambil je. Kalau rasa benda ni apa kita panggil, ya, redundant, dah banyak benda tu kat rumah, bagi kat jiran, bagi kat orang lain. Dia kata tak apalah. Ya, dia tak nak tuan-tuan. Ada orang macam tu. Kita bagi free pun tak nak. Dia tak ambil tuan-tuan, dia tak nak. Memang dia tak berminat. Ya, ada setengah orang dia terima dia ambil. Mungkin dia letak kat satu tempat. Satu hari nanti, mungkin 5 tahun akan datang, 7 tahun akan datang, dia akan cari. Dia kata aku pernah dapat buku ni. Aku pernah dapat. Kat mana aku letak? Aku pernah dapat risalah ni. Ya, dia buku kecil je, adalah 5 muka, 6 muka, tapi benda tu penting. Dia cari-cari balik, jumpa. Alhamdulillah masa tu dia kata. Dia dapat, dia tengok balik tarikh tuan-tuan, ya. Sekarang dah tahun 2022, ya. Bila dia tengok balik, dia kata, ini dah dapat tahun 2012, 10 tahun yang lalu tuan-tuan. Tapi dia kata, ya Allah, nasib baik aku tak buang buku ni. Masa tu dia akan ucap terima kasih. Ya, dia akan call kita tuan-tuan. Dia kata, sorry lah, ya, apa ni, I pun dah lama, 10 tahun dah tak call you. You sihat ke? Aku sihat, alhamdulillah, okey. I nak ucap terima kasih. 10 years ago, you ada bagi I sesuatu. Kita pun dah lupa dah tuan-tuan. Dia kata, you ingat tak? Masa kita jumpa 10 tahun yang lalu, kita kata tak ingat lah. You ada bagi I satu buku yang bagus. Ya, kita kata mungkinlah tak berapa ingat buku apa, dia pun bagi tahu. Dia pun snap gambar tunjuk, oh ya, betul. I ingat, I ada bagi. Ya, dia kata terima kasih banyak. Masa tu, tapi 10 years selepas kita bagi tuan-tuan.
Cuba tuan-tuan bayang, ya, Ustaz ambil pada cerita daripada sirah. Nabi dakwah ke Taif, tu jilid pertama buku sirah tuan-tuan. Nabi kena baling batu. Nabi luka-luka tuan-tuan. Bukan Nabi je luka, Zaid bin Harisah yang jadi Nabi punya human shield. Dia tahan tuan-tuan. Batu-batu yang datang ke Nabi itu, dia tahan dengan badan dia tuan-tuan. Dia lagi luka teruk. Ya. Itu ya, ketika Nabi dakwah pada mereka, tuan-tuan, ya. Apa jadi selepas tu? Lebih kurang 11 tahun lepas tu, tuan-tuan. 11 years after that, tuan-tuan, after that incident, apa berlaku? Orang Taif datang masuk Islam, tuan-tuan. Orang Taif datang jumpa Nabi masuk Islam. Cuba tuan-tuan bayang. Ya, yang selama ni mereka apa kita panggil? Yang selama ni mereka apa kita panggil? Ya, mereka baling batu Nabi, mereka hina, mereka cemuh, mereka buat macam-macam pada Nabi. Tapi akhirnya masuk Islam. Ya, dan orang Taif adalah masyarakat Arab yang terakhir masuk Islam. Ya, nak kira pada masa tu mereka orang terakhir. Sedangkan Taif dengan Mekah, tuan-tuan, ya, 94 km. Madinah, tuan-tuan, ya, 450 km lebih kurang. Ya, sekitar itulah, ya, more or less lah, ya, 450. Orang yang jauh menerima Islam dulu. Orang yang dekat, ya, tak terima Islam. Orang Mekah lambat masuk Islam. Tapi orang Taif lagi lambat. Maknanya nak kata apa, tuan-tuan? Ya, kalau Allah nak ubah hati manusia, Allah boleh ubah. Ya, it will take some time. Memang, tuan-tuan. Tapi akhirnya, ya, alhamdulillah, finally mereka beriman. Itu yang paling penting. Ya, jadi maksudnya apabila kita nak sebut tentang manusia, kita tak tahu. Mungkin Allah ubah hati mereka hari ini, mungkin besok, mungkin lusa, tak tahu. Sebab itu Allah kata wa mahilhum qalila. Berilah masa sedikit pada mereka. Jangan cepat-cepat tinggalkan mereka. Ya, inna ladaina angkala. Sesungguhnya di sisi kami, kata Allah, ada belenggu-belenggu, ada gari. Ya, ada gari itu makna belenggu lah, tuan-tuan. Ya, belenggu yang apa kita panggil, ya, yang digunakan dalam neraka. Sebab ada perkataan jahim sebelah tu kan. Cuba tengok, ada perkataan jahim. Ya, perkataan jahim tu merujuk kepada apa, tuan-tuan? Merujuk kepada neraka yang menyala. Ya, neraka yang menyala-nyala. Jadi maknanya neraka yang menyala tu ialah neraka yang menjadi apa? Ya, menjadi balasan yang menunggu, ya, orang-orang yang mukazzibin, mendustakan agama. Jadi Allah kata, ya, kami ada belenggu. Nanti kami akan belenggu mereka. Kalau mereka tak mau sedar juga, ya, sebab kita dah bagi kesedaran, kita dah dakwah, dan belenggu-belenggu itu duduk di mana? Di jahim, di neraka jahim, neraka yang menyala-nyala. Ya, jadi maknanya jahim ada dua. Satu jahim dengan makna neraka, dua ialah keadaan neraka tu. Ya, macam kita selalu sebut syurga kan? Kita sebut jannatun naim. Maknanya taman-taman syurga naim. Mana taman-taman syurga yang penuh dengan nikmat. Mungkin naim tu salah satu daripada nama syurga, dan mungkin naim tu juga adalah nak gambarkan sifat nikmat yang ada dalam tu. Macam tu, tuan-tuan. Ya, macam Jannatul Firdaus tu nama syurga. Tapi kalau Jannatul Naim, ya, itu mungkin bukan nama syurga. Itu sekadar nak bayangkan nikmat yang kita dapat, macam-macam nikmat. Kita dah baca suatu Waqiah. Ya, ada pelayan-pelayan yang tuangkan air, ya, ada arak yang tidak memabukkan, ya, ada disediakan daging burung, ya, royal dish. Daging burung tu royal dish, tuan-tuan. Ya, sebab apa? Ya, sebab memang raja-raja di Mesir sebagai contoh, ya, memang makanan mereka dulu adalah apa kita panggil, ya, nasi yang diletak di dalam perut burung. Ya, kalau macam kita kambing lah, tuan-tuan, ya, letak nasi dalam kambing, dimasak, ya, dan bila siap, ya, dihidangkan. Ambil nasi itu daripada perut kambing tu, tuan-tuan, ya, sedaplah, tuan-tuan. Ya, dengan dia punya apa kita panggil, dengan lemak dia, dengan dia punya apa kita panggil, ya, dengan dia punya semualah, ya, rencah-rencah dan sebagainya. Jadi kalau dulu, ya, antara makanan yang dimakan oleh oleh royal family, ya, adalah tadi royal dish dalam bentuk merpati, ya, yang dipanggang, yang di barbecue, tuan-tuan, ya. Jadi itu makanan dia. Jadi disebut dalam Quran, ya, disebut sebagai apa kita panggil, ya, sebagai daging burung. Ya, yatufu alaihim wildanun mukhalladun, ya, wa faqihatin yatakhayyarun, buah-buahan yang mereka boleh pilih, ya, walahmi tayrin mimma yashtahun, ya, ayat 20, ayat 21, tuan-tuan. 20 cerita pasal buah-buahan yang boleh kita pilih, ikutlah mana-mana yang kita nak. Kemudian ayat 21 cerita tentang hidangan daging burung, ya, yang yashtahun, yang bila kamu tengok memang kamu, ya, berselera nak makan. Ya, itu cerita dalam surah Al-Waqiah yang kita sudah tadaburkan.
Jadi balik kepada cerita tadi, Allah nak bagi tahu ya, neraka jahim. Jahim tu ialah keadaan neraka yang apinya menyala-nyala, seperti mana neraka sa'ir juga. Itu gambaran neraka. Adakah ia nama neraka? Wallahu alam. Allah yang Maha tahu, tuan-tuan. Tapi kalau orang nak kata nama neraka tu jahim atau sa'ir, tidaklah salah. Ya, sebab dari segi makna literal boleh. Ya, tapi hakikatnya Allah yang Maha tahu. Ya, kemudian makanan pula. Ya, jadi makanan yang dihidangkan ya kepada mereka. Ya, jadi makanan buat ta'aman. Ya, za ghussah. Ya, makanan yang bila mereka makan, ni ahli neraka makan, makanan tu sumbat dia punya kerongkong, tuan-tuan. Apa tercekik kita kata. Ya, tersekat dekat kerongkong bila makan. Itu dipanggil sebagai ta'aman, makanan za ghussah, yang menyumbat ya kerongkong mereka. Duduk tengah-tengah. Nak telan pun tak boleh, nak keluarkan, nak luah pun tak boleh, tuan-tuan. Ya, wa azaban alima, dan azab yang pedih. Alim tu makna pedih, tuan-tuan. Ya. Yauma tarjuful ardu wal jibal. Ya, ingatlah pada hari di mana bumi itu bergegar. Hari kiamatlah. Ya, bumi bergegar. Al-ardu bumi. Ya, tarjufu bergoyang, bergoncang, bergegar. Ya, bukan sekadar bumi bergegar, wal jibal, dan bukit bukau. Ya, jibal tu gunung ganang boleh. Dua-dua boleh, tuan-tuan. Gunung ganang pun boleh, bukit bukau pun boleh, ya. Dan dia dalam bentuk plural. Jibal. Kalau satu singular kita panggil jabal. Ya, al-jabalu. Kalau jabal singular. Tapi kalau plural al-jibal, panjang sikit. Ya, tuan-tuan boleh tulis ya. Al-jabal tu singular. Tapi al-jibal ya, ada waw tu makna dan. Al-jibal ya, maknanya bukit-bukit atau gunung-gunung. Ya, yang tenggelam semuanya ketika banjir Nabi Nuh. Sehingga ketika Nabi Nuh ajak anak dia naik kapal kan? Kan dipanggil anak dia, ya bunay yarkab ma'ana, wahai anak, mari naik atas kapal. Anak dia tak nak. Anak dia kata, aku akan cari bukit yang tinggi, aku akan naik atas bukit tu. Aku akan selamat. Nabi Nuh kata, pada hari ini tidak ada siapa yang selamat. Semua tenggelam. Ya, anak dia tak mendengar. Dan akhirnya minal mughraqin, dia termasuk daripada kalangan orang yang tenggelam. Tenggelam dia, tuan-tuan. Ya, tak boleh nak selamat. Sebab bapak dah ajak, ya, maknanya Nabi Nuh, ya, by hook or by crook, dia ajak semua orang supaya beriman. Termasuk anak dia. Tapi sampai kesudah anak dia tak nak, itu bukan salah dia lagi. Ya, tapi dia macam komplain lah. Ya, dia macam sebab apa? Ya, sedangkan Allah kata keluarga Nabi Nuh akan diselamatkan. Anak dia pun keluarga juga. Allah kata bukan. Ya, huwa laisa min ahlika. Anak kamu yang tak beriman tadi bukan daripada keluarga kamu. Ya, Allah kata terus terang, tuan-tuan. Baru Nabi Nuh tahu. Oh, rupanya walaupun dari segi biologi dia anak kita, tapi kalau dia tak mau dengar cakap, dia tak mau dengar kita suruh, ya, kita dah all out ajak dia tak nak juga, tuan-tuan. Ya, di akhirat besok kita tidak bertanggungjawab. Maknanya dia dianggap bukan daripada keluarga kita. Ya, sebab dia ada hubungan dengan kita kerana hubungan agama dia tu. Memang bukan hubungan biologi saja. Ya, bukan hubungan biologi saja. Sebab ya, sebagai contoh kita kata anak Nabi Nuh tadilah. Nabi Nuh beriman, Nabi Rasul tu anak dia tu, Kan'an tu anak dia daripada isteri dia yang sah. Tetapi isteri dia pun tak beriman, anak pun tak beriman. Ya, takkan dari segi KPI kita kata Nabi Nuh tak memenuhi KPI dia? Sudah tentu tidak, tuan-tuan. Pasal dia dah usaha all out 950 tahun ajak, tapi orang tak nak beriman. Ya, jadi bukan salah dia lagi. Jadi ketika dunia bumi bergegar, wal jibal, dan juga gunung ganang ya bergegar, wa kanatil jibal. Ya, ini cerita hari Sabtu baru ni lah. Kanat tu banyak kali kanat tu kan. Kanat tu ialah was, tapi dalam bentuk feminin. Kalau kana ya itu masculine, kanat itu feminin. Ya, pasal apa, tuan-tuan? Pasal dia menceritakan tentang al-jibal. Ya, jibal kita dah sebut tadi. Dia bukan singular, dia plural kan. Dia plural apa ni Kak Suharti? Al-jibal ni plural apa? Feminin ke, masculine ke apa? Must be feminine lah. Nampak macam feminin kan ya? Tapi dia bukan feminin. Ya, mana ada gunung betina, gunung jantan kan, tak ada. Ya, dia broken plural. Dia broken. Ya, jadi broken plural in Arabic is considered feminine. Dia considered feminine, broken plural. Sebab tu kita guna kanat. Ya, sebab kanat tu mesti feminin. Tapi al-jibal dia bukan feminine plural. Ya, dia broken plural. Tuan-tuan kena ingat, tuan-tuan kena salin, kebanyakan broken plural dianggap feminin. Are regarded as
feminin. Sebab itulah kita guna kanat kat situ. Ya, tu dia punya walaupun tak, dia tu bukan tak marbutah ya Ustaz. Bukan kanat. Ya, sebab tak marbutah tu one of the sign. Kalau nak kira sign ada banyak, ada alif maksurah, ya, ada alif mamdudah, ya, macam-macam, macam nisa, kan? Nisa, ada alif hamzah dekat belakang. Itu pun sign apa ni, feminin punya sign. Ya, bukan tak marbutah saja, ya. Okey, ya, semua itu apa jadi tuan-tuan? Ya, kasiban. Maknanya gunung ganang tu bila dia pecah tuan-tuan, dia akan jadi bukit-bukit macam tompokan-tompokan. Dia, tunggu tuan-tuan bayang. Apa ni, kalau di Malaysia ni, ya, dia punya bukit batu tu maknanya batu, ya, memang batu betul, ya, batu kapur ke, ya, maknanya memang granite ke tuan-tuan, memang keras. Ya, dia bukan macam padang pasir. Kalau padang pasir dia ahqaf. Padang pasir ni dia bukit pasir. Bukit pasir ni bila bertiup sekali angin, ya, bila berlaku sandstorm, bukit pasir itu boleh berubah tempat. Ya, masa tadi sebelum sandstorm kita tengok bukit pasir itu sebelah timur. Habis sandstorm kita tengok tak ada dah bukit pasir sebelah timur, dia duduk sebelah barat atau sebelah utara kerana dia bukit pasir. Ya, tetapi cuba tuan-tuan bayang bila kiamat berlaku, yang dihancurkan ni, yang meletup ni tuan-tuan, ya, dia bukan bukit pasir. Kalau bukit pasir tak ada hal. Ya, benda tu understood. Ini bukit batu kapur, batu granite, ya. Kita kata batu apa lagi tuan-tuan? Ya, pecah, ya. Bergegar dan pecah. Kemudian, ya, apa berlaku? Dia jadi al-jibal juga, tetapi al-jibal kasibah, ya. Dia jadi macam bukit pasir pula, tombok-tombok pasir yang berterbangan tuan-tuan. Ya, yang mahilah. Ya, yang pertama dia jadi kasiban maknanya tumpukan pasir. Ya, dia maknanya bukan bukit batu lagi, bukan. Dah pecah dah. Ya, dan dia mahilah, dan dia berterbangan. Ya, sebab memang bukit pasir boleh berterbangan. Sebab tu bila sandstorm datang, ya, tuan-tuan boleh YouTube saja, tuan-tuan tengok. Ya, bila sandstorm berlaku di sesuatu tempat, di padang pasir terutamanya, berubah tuan-tuan. Ya, berubah tempat. Sebab itu duduk padang pasir ni, kita memang sesatlah tuan-tuan, tak boleh tahu arah. Melainkan kita ada apa? Kita ada GPS lah. Ya, kita ada apa kita panggil, ya, kita ada apa ni, apa dipanggil istilah dia, ya. Kita ada alat lah, ya, untuk menentukan arah. Ya, kita ada kompas. Kalau tidak tak boleh. Sebab tu orang dulu dia pakai apa ni? Ya, dia pakai apa ni, apa kita panggil buruj, ya, ataupun bintang di langit. Ya, sebab tu Allah buat. Ya, apa ni, wa alamatin, ya, wa bin najmi, dan dengan bintang-bintang hum yahtadun, mereka menjadikan sebagai petunjuk. Sebab dulu tak ada peralatan. Cuba tuan-tuan bayang cerita Nabi Musa. Nabi Musa kan balik daripada kampung Nabi Syuaib, kan, nak pergi ke Mesir, balik ke Mesir. Ya, dia lalu padang pasir semenanjung Sinai itu tuan-tuan, padang pasir, tak ada arah, malam yang sejuk, ya, kemudian gelap malam, tak nampak bintang. Macam mana nak tunjuk arah? Ya, dengan tak ada api, bila nak hidupkan api tak boleh. Ya, dan Allah selamatkan Nabi Musa. Dan Musa nampak api daripada jauh. Ya, rupanya Allah nak lantik Musa sebagai nabi dan rasul. Dan dia bawa obor balik kepada keluarga dia, dan mereka boleh berdiam, ya, memanaskan badan dengan api tadi. Ya, itu di padang pasir. Ya, jadi bila keadaan cerah balik, nampak bintang di langit, barulah mereka meneruskan perjalanan. Jadi maknanya bintang di langit tu memang merupakan salah satu daripada facilities yang Allah siapkan untuk sebagai penunjuk jalan, tuan-tuan. Ya, waljib ya, dia punya ya, dia punya alat, ya, untuk hum yahtadun, ya, mereka mendapat petunjuk. Ya, disebut sebagai wabin najmi. Ya, najam tu apa? Ya, najam ialah bintang. Ya, okey, ya, itu cerita dia, tuan-tuan. Kemudian inna arsalnaka ilaikum rasulan. Ya, jadi Allah kata sesungguhnya kami, ya, arsalna, kami telah utus ilaikum, kepada kamu, rasulan. Jadi maknanya Allah suruh Nabi sampaikan kepada orang Arab, masyarakat Arab. Sebab orang Arab tak dapat wahyu, Nabi yang dapat wahyu. Jadi Nabi lah yang kena sampaikan kepada para sahabat dan juga kepada mereka yang tidak beriman. Ya, bahawasanya baginda ni seorang rasul. Itulah yang Nabi buat ketika berada di Bukit Safa. Kan Nabi kumpulkan family Nabi, kan? Ya, tahun yang ketiga kenabian. Selepas 3 tahun Nabi buat dakwah underground, ya, Nabi ajak kumpulkan semua, Abu Lahab, ya, keluarga Bani Hashim, Bani Abdul Manaf, Abdul Muttalib, ya, keluarga Qusay bin Kilab, semua kumpul. Dan Nabi bagi tahu, aku seorang rasul. Sebab Allah perintah Nabi supaya cakap,
Ya, aku ni seorang rasul dan aku jadi syahidan. Aku menjadi saksi alaikum ke atas kamu. Ya, kama arsalna, seperti mana kama arsalna kami telah utus ila Fir'aun. Jadi Allah buat perbandingan. Seperti mana ya Allah utus kepada Fir'aun tu siapa tuan-tuan? Tuan-tuan boleh tengok sama ayat rasulan. Seperti mana Allah utus rasul kepada Fir'aun, ya. Siapa dia? Musa lah. Nabi Musa dan Nabi Harun. Begitu jugalah, ya, kami telah utus seorang rasul kepada kamu. Ya, siapa kamu tu? Kamu tu adalah orang kafir Quraisy. Ya, mereka juga diutus seorang nabi. Ya, yakni siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang berlaku tuan-tuan? Ya, fa'asa Fir'aun. Jadi Allah nak gambarkan, ya, kamu orang Mekah bukan raja pun. Kamu sekadar pemimpin masyarakat je, pemimpin kabilah. Fir'aun tu, ya, kita kata raja lah. Raja Fir'aun, ya, bukan raja, maharaja. Emperor tuan-tuan. Ya, Mesir tu satu apa kita panggil empire yang besar pada masa tu. Cuba tuan-tuan bayang, ya, yang kejar Bani Israel jumlahnya, ya, 600 ribu tuan-tuan. Ya, jumlah Bani Israel 600 ribu yang duduk di Mesir. Yang Nabi Musa bawa untuk menyeberangi the Great Bitter Lakes untuk pergi ke Sinai sana, untuk pergi ke Palestin. Ya, jumlah mereka 600 ribu. Itu Ibn Katsir punya calculation. Ya, itu dalam baca setiap hari Rabu tu. Ya. Jadi kata Ibn Katsir, 600 ribu nak tangkap 600 ribu ni dah tentulah tenteranya lebih ramai lagi. Dan dia punya anggaran, ya, tentera Musa ialah 1.6 million tuan-tuan. 1.6 juta tuan-tuan. 1.6 juta, bukan sikit-sikit. Ya, banyak tuan-tuan. Ya, 1.6 juta je pun tuan-tuan bayang. 600 ribu tu pun banyak dah. Jadi 600 ribu, ya, tentera Bani Israel nak ditangkap, ya, oleh 1.6 juta. Oh, besar tuan-tuan. Jadi kalau Fir'aun, ya, Fir'aun menentang, ya, agama Allah, ya, memanglah dia raja. Dia rasa semua dia punya dan dia mengaku Tuhan. Yang kamu ni bukan mengaku Tuhan pun. Ya, bukan hebat sangat, ya. Pasal apa tak boleh beriman? Jadi, ya, Allah bagi gambaran Fir'aun dia fa'asa, lalu dia mendurhakai, mengingkari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana Fir'aun, ya, Fir'aun dulu mendurhakai Musa lah. Ya, fa'akhaznahu. Lalu kami seksa dia, kami datangkan azab. Ya, akhzan wabila, dengan azab yang sangat berat, sangat hebatlah. Ya, Allah datangkan azab yang sangat hebat kepada mereka. Ya, fa kaifa tattaqun, ya, macam bagaimana kamu nak memelihara, ya, diri kamu in kafartum, kalau kamu kufur, ya, kalau kamu tak ingat, tak patuh perintah Allah, ya, macam mana tuan-tuan? Ya, siapa yang akan selamatkan kamu? Ya, yauman yaj'alul wildana shiba. Ingatlah, ya, pada hari di mana wildan, ya, kita jumpa wildan ni dalam surah Al-Waqiah juga. Ya, budak-budak kecil yang meninggal sebelum akhir balik yang jadi pelayan syurga kan disebut, ya. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, ayat 17 kan dalam surah Al-Waqiah. Yang melayan ahli syurga ni tuan-tuan ialah budak-budak kecil yang meninggal ketika sebelum akhir balik. Sama ada mereka anak orang Islam ataupun anak bukan Islam. Sebab yang budak-budak yang lahir atas fitrah. Selagi mereka belum akhir balik, mereka dianggap, ya, dalam fitrah, tak ada dosa. Ya, sebab selagi mereka belum akhir balik, mana ada buku catatan amal, tak ada. Jadi kalau meninggal, mereka jadi pelayan syurga, ya, wildan. Yang mereka tidak akan tua-tua. Kekal dalam syurga, wildanun mukhalladun, dengan umur yang begitu. Kalau mereka kanak-kanak, tetap kanak-kanak. Ya, jadi mereka ini, ya, disebut perkataan yang sama al-wildan. Tapi ini bukanlah wildan yang masuk syurga tu. Ini wildan secara umum Allah nak gambarkan, ya, takutlah kamu kepada hari di mana ketika Allah jadikan, ya, budak-budak ni syiban. Budak-budak ni beruban, tuan-tuan. Budak-budak mana beruban? Ya, yang beruban ni kita, tuan-tuan, yang dah berumur ni. Ya, tapi maknanya hari kiamat tu berlaku, sebab hebatnya hari kiamat tu sampai budak-budak pun boleh beruban, tuan-tuan. Nak tunjuk, ya. Sebab apa antara sebab kita ni beruban, tuan-tuan? Selain daripada penggunaan kosmetik, alat-alat, ya. Alat kita panggil, ya. Kita panggil gel dan sebagainya yang tak berapa elok lah, ya. Tak sesuai dengan kita punya rambut, ya. Tapi secara umum beruban ni sebab banyak mikir. Ya, banyak fikir, ya, banyak masalah dalam hidup, ya, beruban rambut kita. Jadi macam tu juga, oleh kerana kiamat yang datang tu hebat sangat, dahsyat, tuan-tuan. Dahsyat kan?
Itu yang beruban rambut. Ya. Terperanjat, terkejut. Terkejutlah ya, sebab tengok keadaan dahsyat sangat. Ya, dahsyat sangat ya. Macam Sayyidina Ali selalu kata, orang yang menjaga nahu, menjaga grammar ni tuan-tuan ya. Bila dia nak baca Quran, nak tengok makhraj dia, nak tengok tajwid dia ya, kemudian nak tengok makna dia ya, word by word ya, apa ni, phrase by phrase, sentence by sentence, semua nak tengok makna macam mana apa semua sebagainya tuan-tuan. Apa berlaku tuan-tuan? Cepat beruban rambut. Memang tuan-tuan, memang cepat beruban. Ya, jadi sebab itu apa kita panggil ya, itu antara tanda ya. Tapi orang yang banyak fikir macam tu juga. Ya, fikir tentang perniagaan, fikir tentang apa ni, saham turun naik harga saham, ya, fikir tentang masalah keluarga, fikir tentang macam-macam. Apa jadi tuan-tuan? Ya, antaranya ialah cepat beruban rambut. Ya, jadi maknanya nak bagi tahu bahawasanya Allah gambarkan macam tu. Bukanlah maknanya ya, pada hari tersebut budak-budak jadi beruban, tidak. Ya, tapi ini gambaran nak bagi tahu hebat dan dahsyatnya tuan-tuan. Ya, hebat dan dahsyatnya kiamat itu, sehingga apabila ia berlaku, apa yang berlaku tuan-tuan? Ya, yang berlaku ialah apa ni, budak-budak ya, budak-budak pun akan ya bertukar dia punya apa ni, rambut dia ya, jadi apa? Jadi beruban. Ya, tu cerita dia tuan-tuan. Ya, cukuplah tuan-tuan untuk hari ni, panjang tu. Ya, kalau kita nak habiskan tak sempatlah. Ya, kena sekali lagi baru kita boleh habiskan, sebab ayat 20 panjang, banyak pengajaran dia. Ya, jadi untuk malam ni Ustaz berhenti pada ayat yang ke-17 tuan-tuan. Ya, yang 18, 19, 20 itu kita sambung untuk yang akhir dan kita buat kesimpulan lah. Kalau tuan-tuan ada soalan silakan. Ada apa? Ya, Haji Nazri ada apa? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam, silakan. Okey, macam ayat Al-Quran macam ya ayyuhallazina amanu lah. Macam memang terang-terang dia perintah dan larangan kan Ustaz ya. Tetapi macam apa ni, ayat 10 tu yang Allah suruh Nabi bersabar dan cakap Nabi jangan bercampur dengan orang yang cakap lara ni. Adakah itu macam kita sebagai umat Muhammad patut take it as macam kita patut belajar begitu dan laksana dengan apa yang diperintahkan kepada Nabi kan? Ya, betul. Sebab bila Allah perintah Nabi, maknanya Allah perintah umat Nabi juga. Ya, dia memang macam tu tuan-tuan. Ya, jadi soalan Haji Mat Syah tadi, ayat 10 Allah tak kata wahai orang-orang beriman bersabarlah kamu. Ya, kalau itu jelas kan? Wahai orang-orang beriman bersabarlah kamu. Selesai. Tapi di sini tak ada sebut wahai orang-orang yang sabar, ya, tetaplah kamu bersabar. Senang. Tapi di sini Allah perintah Nabi Muhammad. Ya. Sebab wasbir itu dia kepada Nabi. Dia singular masculine. Untuk Nabi lah. Allah cakap dengan Nabi. Ya, tetapi bila Allah cakap dengan Nabi, macam mana kita sebagai umat Nabi? Sama tuan-tuan. Kita pun kena bersabar juga. Sebab Nabi hidup zaman dia, cabaran zaman tu lah. Kita hidup zaman kita, cabaran dia berbeza pula. Mungkin cabaran kita pun hebat juga tuan-tuan. Ya, dalam segala bentuk. Ya, dulu tak ada media sosial, tak ada TV, ya, tak ada alat-alat komunikasi, sekarang macam-macam. Jadi tohmahan ya ataupun celaan ya, sindiran dan sebagainya itu datang dalam pelbagai bentuk. Ya, kalau dulu memang Nabi berdepan lah. Ya, macam kita sekarang kita mungkin tak berdepan. Tapi kita tengok video, ya, dia rakamkan suara dia, ya, dia bagi voice message dan sebagainya kan. Jadi oleh kerana itu cabaran kita sama tuan-tuan. Ya, kita pun kena sabar juga dalam menghadapi kawan-kawan kita, saudara mara kita yang mungkin kadang-kadang cakap-cakap mereka tu menyakitkan hati lah. Tapi Nabi sebut, Allah sebut jangan tinggalkan mereka dulu, bagi masa. Ya, give them some time. Ya, mungkin ya macam tadilah, mungkin kita kurang doakan dia tuan-tuan. Ya, Ustaz selalu sebut ya. Dan Ustaz selalu ambil maklum benda ni ya. Mungkin kawan kita tu ya, dia tak berapa rapat dengan kita. Mungkin orang tu tak berapa suka dengan kita sebab mungkin kita tak berapa doakan dia tuan-tuan. Ya, dalam doa kita selepas solat ke ya, doa waktu berjaga malam ke atau sebagainya, kita kurang mendoakan orang tu. Cuba kita doakan dia. Kita banyakkan doa. Ya Allah, mungkin selama ni aku lupakan kawan aku ni dalam doa. Sebab itu mungkin dia tak mesra dengan aku. Ya Allah, ya, bukalah pintu hati dia. Seperti mana aku nak ya kawan-kawan yang lain beriman, aku pun nak dia juga. Sebab dia ni kawan baik. Ya, dia ni orang baik, ya, dia ni bukan orang jahat. Tapi mungkin dia tak dapat gambaran sebenar tentang agama. Ya, ataupun dia tak dapat gambaran sebenar tentang kandungan Quran dan hadis. Sebab itulah mungkin dia macam tu, dia memberontak,
dia dia rasa terkongkong dan sebagainya sebab dia tak tahu cerita sebenar. Bukalah pintu hati dia. Datangkanlah apa kita panggil rahmat-Mu ya Allah, supaya dia ni kita panggil diubah hatinya. Sebab bila Allah nak ubah hati manusia, ini time tuan-tuan. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok dua-dua ayat ni tuan-tuan, dua-dua ayat 10 dan 11. Ayat 10 Allah minta Nabi sabar atas apa yang mereka cakap. Cuma macam tadilah, Allah kata kalau tak boleh, maknanya tinggalkanlah mereka ni. Hijrah, maknanya tinggalkan mereka. Tetapi dengan cara yang jamilan, cara yang baik. Dan biarkanlah aku, kata Allah, untuk berhadapan dengan orang-orang yang mendustakan agama, yang mereka ni dapat nikmat. Tetapi macam tadi Allah tutup balik ayat 11. Wa mahilhum, dan berilah masa kepada mereka qalila, walaupun sedikit. Maknanya jangan terburu-buru, jangan cepat doakan keburukan. Dua-dua ni tuan-tuan, ini semua adalah perintah daripada Allah. Ayat 10 pun Allah perintah Nabi, maksudnya juga kepada kita. Ayat 11 pun bukan Nabi saja Allah suruh bagi tangguh. Kita pun sama tuan-tuan. Kerana tuan-tuan kena faham prinsip dalam Quran, walaupun tak sebut wahai orang beriman, wahai orang yang sabar, wahai orang yang menyerah diri pada Allah, walaupun Allah tak sebut, Allah sebut spesifik pada Nabi, tapi maksudnya juga kepada kita tuan-tuan. Itu kalau Ustaz boleh detailkan. Okey, Haji Mat Syah. Terima kasih. Sama. Tuan-tuan ada apa silakan. Kak Noraini ada apa? Kak Noraini, Haji Hassan ada apa? Ustaz, lanjut pada Haji Mat Syah soalan. Nabi tadi untuk bersabar sampai ke tahap sampai dia perintah Allah untuk berperang dengan mereka. Setakat itu, lepas tu dia bermusuh, dia lawan mereka. Betul tak? Setakat itu betul, saja. Sebab ayat ni ayat turun di Mekah. Jadi peringkat awal tak ada perang lagi lah. Cuma bila sampai satu tahap orang kafir itu nak bunuh Nabi, Nabi kena hijrah. Maknanya dia tak ada lagi apa kita panggil military confrontation, tak ada lagi. Dia tak ada bersifat military fizikal, tak ada. Cuma kita nasihat, kalau kita tak boleh, kita tinggalkan mereka tapi secara baik. Tapi kalau boleh bagi masa lagi. Sebab tu Nabi 13 tahun tuan-tuan. Walaupun Nabi dah dihina pada tahun yang ketiga tu, ketika Abu Lahab kata celaka kau Muhammad. Ketika orang kafir Quraisy marah Nabi, orang apa kita panggil Abu Jahal, Abu Sufyan, Utbah bin Rabi'ah semua lawan Nabi, hentam Nabi. Tapi Nabi masih bertahan. Allah tak perintah Nabi hijrah lagi. Maknanya masih bertahan tahun 4, tahun 5 sampai tahun 13. Ketika orang Quraisy putuskan di Dewan Undangan Negeri mereka untuk bunuh Nabi, baru Nabi hijrah. 13 tahun tuan-tuan. Belum ada military confrontation, belum ada. Hijrah ke Madinah. Tahun yang pertama tak ada peperangan lagi. Tahun yang kedua, itu pun bukan nak perang. Peristiwa perang Badar kan bukan nak perang. Hanya nak ambil ganti rugi atas harta orang Mekah, sahabat-sahabat Nabi yang dirampas oleh orang Mekah. Rumah Nabi telah difaraidkan, harta-harta Nabi. Cuba kita bayangkan. Harta Osman bin Affan, harta Abdurrahman bin Auf, semua dirampas oleh orang Mekah. Sebab syarat untuk hijrah tak boleh bawa harta. Sebab itu Allah benarkan Nabi untuk ambil ganti rugi. Tetapi yang bertembung dengan Nabi bukannya pasukan dagang Abu Sufyan yang balik daripada negeri Syam, tapi pasukan tentera 1,000 orang yang diketuai oleh Abu Jahal. Jadi maknanya bukan nak konfront mereka militarily, tak. Tapi sebenarnya untuk macam tadilah tuan-tuan, selagi boleh bertahan, selagi boleh mendoakan, selagi boleh berdakwah, terus dakwah. Tapi kalau tak ada pilihan, last resort baru berang tuan-tuan. Cuba tuan-tuan tengok dia punya apa kita panggil dia punya stages tu. Bukan perang. Perang tu last resort tuan-tuan. Dah tak boleh cara dah. Cuma dalam konteks kita tak perang lah. Kita tak adalah ambil apa kita panggil keputusan untuk buat military confrontation, tak adalah kan. Itu pemerintah lah. Sebab Nabi sebagai pemerintah, sebab tu Nabi boleh perintahkan perang. Tapi kalau kita individual, setakat ketua keluarga kita beli senjata kita, tak boleh tuan-tuan. Sebab perintah perang tu hanya datang dari pemimpin tertinggi saja. Kalau peringkat keluarga, peringkat kabilah tak boleh tuan-tuan. Sebab tu Nabi bukan ketua kabilah Quraisy, tapi Nabi ketua umat Islam pada masa itu. Gabungan antara orang Quraisy Mekah dengan orang Ansar, Aus dan Khazraj di Madinah. Pemimpin kepada sebuah negeri, sebuah negara Madinah. Baru boleh kita buat military confrontation. Kalau tidak, tak boleh tuan-tuan. Okey, ada lain silakan. Terima kasih. Ya, sama. Tuan-tuan ada apa?
Assalamualaikum Ustaz. Ya. Kita Waalaikumsalam. rasa bertuah, kita rasa bertuah, kita bekerja tak malam kita boleh nak berqiyamul lail. Tapi bagi pada yang mereka yang malam tu bekerja. Malam dia bekerja, dia pun teringin juga nak qiyamul lail, tapi oleh kerana pekerjaan dia tu tak boleh, dia macam tu doktor ke ataupun pengawal ke atau apa-apa yang memerlukan kerja malam tu, macam mana dia orang ni Ustaz? Sebab dalam keluarga saya ni ada doktor yang bekerja malam. Di mana kita nak bagi tahu, nak menyedapkan hati dia macam ni dalam surah ni, Nabi Muhammad ni dia bersedih, jadi Allah bagi tahu pada dia. Jadi pada kita, saudara mara kita ni, adik-beradik kita ni yang ada pekerjaannya begitu, macam mana kita nak menenangkan hatinya, jangan dia bersedih dia tak dapat nak solat malam tu. Macam mana tu Ustaz? Itu saja soalan saya. Cikgu, terima kasih ya. Satu, yang pertama, dia pun bukan tiap-tiap malam kan. Maksudnya ada hari-hari dia macam pengawal tadi kan. Ya, memanglah dia bekerja pada malam macam ya kita kata kilang ke apa kan. Ya, mungkin satu ustaz haraplah, ni ustaz punya harapan ada shift lah. Ya, bukan sentiasa malam lah tuan-tuan. Harap-harap macam tu lah. Jadi maknanya pada malam-malam yang shift mereka malam memang tak ada pilihan lah. Ya, tapi mereka masih lagi boleh berzikir, ya, boleh sambil-sambil apa menjaga keselamatan tu, tengok-tengok Quran ke, sambil berzikir ke, ya. Mungkin ya kalau dia berdua maknanya dia ambil masa lah sikit. Ya, macam mana pun kita kata dekat-dekat nak subuh kan. Ya, dekat-dekat nak subuh tu maknanya dia boleh ya ambil peluang, ambil wuduk awal ke, sembahyang 2 rakaat ke paling kurang, ya. Kena macam tadilah ya, sebab Quran duduk dalam handphone, paling kurang tengok ya, bacalah mana-mana surah yang dia boleh. Maknanya sikit sebanyak tak apa, sebab yang itu je dia mampu. The best that he can do. Ya, ataupun kalau dia perempuan, the best that she can do. Apa yang dia boleh buat, ya, yang terbaik. Nak buat macam mana tuan-tuan? Memang dah kerja dia sebelah malam. Ya, tapi kalau katalah memang dia tak ada peluang langsung, itu je lah yang terbaik, nak buat macam mana. Tapi kalau dia ada peluang shift, ya, macam tadilah ya. Ustaz tak pasti yang keluarga Cikgu Noliza tadi, yang doktor tadi tu, adakah sentiasa malam ataupun ada shift juga? Ada shift Cikgu? Shift. Dan kerja swaba pun ada yang malam. Tu pastilah. Swaba nak keluar pagi, jadi malam tu dia orang bekerja. Jadi nampak kesian lah rasanya. Itulah tapi soalan. Nak buat macam mana kan? Sebab itu kerjaya yang mereka terlibat, mereka pilih mungkin, ya. Sebab ramai orang memang cita-cita daripada kecil nak jadi wartawan, ya, nak bekerja dengan pihak apa kita panggil pihak akhbar kan, dan ditakdirkan memang mereka punya kerja tu untuk macam tadilah, surat khabar takkan surat khabar keluar petang, ya, surat khabar keluar pagi, ya. Kalau surat khabar keluar tengah hari boleh tahan, ya, ada metro tengah hari kan, tapi kalau yang pagi nak buat macam mana, memang malam tu memang kena berjagalah, ya. Jadi dia punya kehidupan tu nampak macam dah bertukar kan. Sebab secara umum kita tahu malam Allah jadikan untuk berehat dan untuk beribadah. Siang untuk bekerja. Tadi disebut ya, ayat tadi kan, ayat berapa tadi? Ya, ayat yang awal-awal tadi nak sebut bahawasanya ya memang Allah bagi tahu siang kamu tu ya memang sibuk sangat. Ya, ayat yang ke-7 ya. Innalaka finnahar, sesungguhnya bagi kamu pada siang hari sabahan tawilah. Ya, urusan-urusan yang panjang. Maknanya urusan-urusan yang ambil masa untuk buat, untuk berniaga, untuk terlibat dengan pelbagai aktiviti pekerjaan dan sebagainya. Ya, ini secara umum lah. Tetapi macam tadilah cikgu sebut tadi, ya, ada orang terlibat dengan surat khabar yang memang kerja dia malam. Ya, ada guard, ya. Cuma tadi kalau guard ada shift lah. Ya, di apa kita panggil, kalau surat khabar saya tak pasti adakah memang sentiasa dia malam ataupun kadang-kadang boleh siang juga, ya. Tapi macam tadilah, pada hari-hari dia berkelapangan, ya, dia tak sibuk, ya, ataupun hari cuti dia, gunakanlah peluang tu untuk apa kita panggil, ya, untuk beribadah tadi. Dan ketika beribadah dia fokus, dia khusyuk. Ya, dia betul-betul buat, ya. Kerana kalau beribadah tu dia buat dengan apa kita panggil, ya, dengan khusyuk, ya, dengan apa kita panggil, ya, all out lah, ya, kena buat betul-betul. Ya, sebab dia kadang-kadang bukan berapa banyak ibadah yang kita buat, tapi ya sebaik mana yang kita buat dari segi kualiti dia. Ya, bukan sekadar kuantiti tapi kualiti. Ya, tak mesti banyak tuan-tuan. Kalau kita tengok sahabat Nabi kan, sahabat Nabi bukan semuanya ustaz. Sahabat Nabi ni bukan semua ulama, bukan semua Muaz bin Jabal, bukan semua Zaid bin Sabit, ya, bukan semua Ubay bin Ka'ab, bukan. Ya,
Jadi sahabat-sahabat Nabi ni ada macam-macam. Ada tukang besi, ya, ada yang kerjanya di ladang, ya. Cuma kalau di ladang malam dia boleh beribadah lah. Ya, tapi kalau dia bekerja sebagai, kalau dia tu hamba, ya, orang yang belum merdeka, siang malam kerja tuan-tuan, ya. Tapi dia cari masa lah. Kena macam itulah tuan-tuan, nak buat macam mana? Ya, maknanya cabaran, ya, orang yang sibuk, bila dia sibuk, ya, dia dapat meluangkan masa untuk beribadah, oh tu besar kualiti, ya, amalan dia tuan-tuan. Ya, Ustaz buat contoh yang mudah saja. Orang yang, ya, nak pergi haji sebagai contoh, ya, orang senang, gaji besar tuan-tuan. Ya, mungkin 6 tahun 7 tahun kerja dah boleh pergi haji. Ada setengah orang tak boleh. Ya, ada setengah orang mungkin mengumpul duit masa umur, ada orang 6-7 tahun bekerja dah boleh pergi haji. Ada orang tuan-tuan umur 60-70 baru boleh pergi. Sebab duit yang terkumpul sikit. Ya. Jadi sama tak orang yang 6 tahun 7 tahun boleh pergi haji dengan orang yang umur 60-70 baru pergi? Dah tentu tak sama. Tapi dua-dua boleh dapat mabrur. Ya, tapi mabrur kategori macam mana? Ya, jadi maknanya orang dengan sikit-sikit jumlah duit, ya, dia apa kita panggil menyimpan, ya, berjimat cermat dan akhirnya boleh pergi, ya, dalam keadaan dia betul-betul bersedia, ya, dia betul-betul merasai nikmat. Sebab tu kalau kita tengok, ya, jamaah Malaysia ni lah kalau pergi tuan-tuan, ya, memang syukur sangat saya dah simpan duit berapa punya lama, mengharap Allah tunaikan apa ni hajat saya. Alhamdulillah hari ni kita tengok di cerita tu tuan-tuan, kita pun nampak, ya Allah, ya, sungguh-sungguhnya dia. Kalau dia dapat mabrur pun memang wajar lah tuan-tuan. Ya, tapi macam tadilah, ya, nak sampai dia boleh pergi haji tu tuan-tuan, umur 60-70 baru pergi. Ya, tapi kita yang bekerja gaji besar ni tuan-tuan, ya, tak sampai 10 tahun dah boleh pergi haji dah. Ya, mungkin apa ni dalam kehidupan kita mungkin 3 kali boleh pergi haji, 4 kali boleh pergi haji. Contoh, ya, umrah tak payah tanyalah. Jadi maknanya takkan sama kan? Tapi macam itulah. Ya, sebab Allah buat masing-masing kita ni di tempat dan kedudukan yang berbeza-beza. Macam itulah, ya, kalau Ustaz boleh respon cikgu macam itulah. Ya, masing-masing lah, ya. Ya, sama. Tuan-tuan ada apa lagi silakan. Ya, ada 1-2 soalan kalau ada, ya. Kalau tidak kita nilah, ya, kita berakhir di sini. Ada apa-apa? Tuan-tuan silakan. Ya. Datuk siapa? Datuk Azizul ada apa? Shirin ada apa Shirin? Kalau ada silakan. Tak ada apa Ustaz, terima kasih. Assalamualaikum. Ya, sama, ya. Waalaikumsalam, betul lah, ya. Okey, kalau tak ada apa, Haji Mat Shah silakan tutup majlis kita. Kalau tak ada apa-apa, jadi saya mengucapkan terima kasih kepada Ustaz dan semua ahli. Dan minggu depan kita akan continue kepada buku Bulughul Maram, ya. InsyaAllah. Bulughul Maram, insyaAllah. Ya. Okey tuan-tuan, terima kasih kepada semua, ya. Mudah-mudahan ada manfaat. Haji Nazri, ya, yang bantu kita dengan apa? Dengan Zoom apa ni apa? Online, ya. Mudah-mudahan ada manfaat semua. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah alamin. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Terima kasih banyak. Usman masuk lambat. Terima kasih Nazri. Terima kasih Haji Nazri. Monitor aku. Terima kasih Ustaz. 10 minit lambat. Terima kasih Nazri. Selamat malam semua. Okey. Man. Ya. Pulti. Jom. Ha? Pulti, okey. Good night everybody. Right. Alamak, lift. Bising tengok. Lift.